Thank you.
Ruas tenggang kulit rasa. Okey. Boleh boleh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang sama-sama terlibat secara maya untuk camp kecemerlangan akademik MPSM Kota Baru 1 Speed Up SPM 2021. Marilah sama-sama kita menyemai nilai patriotik dengan sama-sama menyanyikan lagu negaraku dan Selamat Sultan. Raja kita,
Kasih bersama hadirin Sarmaya yang bersama menyanyikan lagu negaraku dan sama suka. Meneruskan majelis kita pada petang ini, majelis dengan penuh taksim menjemput dan persilakan yang berusia Tuan Haji Hashim bin Muhammad, Pengetua SMK Kota Baru, untuk memimpin hadirin berdoa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma afir lana zunubana wala ikhwanana allazina sabakuna bil imana wala taj'al fi kulubina ghilla lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sesungguhnya kami berhimpun dalam majlis ini bagi melahirkan rasa kesyukuran di atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur dan di atas nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Fattahu Ya Alim, sesungguhnya Engkau Maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan potensi kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Ya Allah, lapangkanlah dada anak-anak didikku dan mudahkanlah mereka segala tugasannya, serta lepaskanlah simpulan daripada lidahnya agar mereka memahami perkataan guru-guru mereka. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah apa kiranya kami, kesihatan anggota, kecerdasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu mendapati cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, organisasi, masyarakat dan negara kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Seterusnya, majlis dengan penuh taksim menjemput persilakan yang berusia Tuan Penceramah untuk meneruskan selat mata pelajaran pada petang ini. Dengan penuh taksim, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seterusnya, sebelumnya saya ucapkan terima kasihlah kepada SMK Kubehia ini sebagai tuan rumah dah. Tuan rumah untuk program kumpulan harapan pada petang ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh semua. Aku harap semuanya sehatlah. Tahniahlah kepada pelajar semua. Alik petang ni biasanya ngatuk dah hari tidur dah. Tapi tak apalah. Bagus lah. Program ni buat alik petang sebab pagi kita ada PDPR ke. Alik petang bolehlah buat program ya, untuk kita berkongsi idea dan maklumat tentang apa SPM sejarah kita lah, macam mana kita nak tackle soalan yang akan di persoalkan nanti dalam SPM pada bulan 3 nanti. Tak lama dah nak periksa, kalau dulu juga periksa dah lah ni tak. Tapi kita lah ni tak periksa lagi lah tak, sebab lambat sikit periksa mungkin COVID ni, minta COVID ni kau cepat habis lah di negara kita lah, yang dia pergi jauh-jauh bom hari pak kita tak. Tak sih dah macam tu ya.
Tahniahlah cikgu ucap kepada semua pelajar yang ada pada hari ini ni, yang ada masuk camp ni, baguslah. Sebelum tu cikgu perkenal lah, cikgu ni cikgu biasalah, cikgu daripada sekolah menengah, kuasa Angku Mombing eh. Cuma cikgu ni ada tulis buku lah, tu buku yang cikgu tulis lah. Cikgu lahir pun di Pantai Sabok lah. Zaman kecil dulu, suka dengar cerita sejarah daripada Tok. Sebab Tok tu dia hidup zaman Jepung. Pernah kena napa Jepung, pernah kena minum-minum air sabun sabedi. Sapa ketuk botobik, buih. Ada sebab satu beledi minum air sabun Jepun zaman dulu. Itu tentang diri cikgu lah. Dan cikgu mengajar di SNK Pemoming tu lama dah lah. Tak ada tahun, 12 tahun, 13 tahun tu tak berada di Pemoming. Mengajar telemo sepanjang hidup. Mula-mula mengajar tu tahun 1995. Sapa lah ni cikgu mengajar sejarah. Tingkat telemo dengan tingkat 45. Lama sangat lah mengajar sejarah. Jadi hari ni kita nak kongsi lah ilmu. Walaupun kita di dunia ni, kita ni adalah daripada kumpulan harapan, tapi tak apalah kumpulan harapan pun, kumpulan mana, kau cemerlang, kau gapo ke, semua kita target nak lulus. Ataupun kita nak cemerlang dah lah, SPM sejarah kita ni. Kita daripada mana pun, cikgu pun tahun lepas telah harapan tu dapat, ada dapat A seorang, betul? Bagus, sesuatu yang amat menarik. Dapat A kumpulan harapan, cara dia jawab soalan, kena dengan kehendak. Apa SPM lah. Jadi alhamdulillah. Tak kira kita daripada kumpulan mana lah. Jadi tahniahlah kepada pelajar-pelajar semua yang sanggup untuk masuk walaupun secara maya, learning moga orang buat ikut maya belakang lah. Berbagai-bagai aktiviti boleh buat ikut maya duduk di rumah. Masing-masing duduk di rumah. Jadi pelajar boleh dengar kan? Boleh cikgu. Okey, bagus-bagus. Okey, yes. Slide cikgu nampak tak? Nampak. Okey, bagus-bagus. Alhamdulillah. Okey, format pentafsiran dia. Format pentafsiran sejarah kertas SPM ni tahun 2021 ni tau. Tingkat 4 dengan tingkat 5. Soalan dia serupa je. Nampak? Dia tingkat 4 dengan 5 sama banyak soalan. Tingkat 4 dengan tingkat 5 sama banyak soalan dia dah. Tak dapat sama dengan telemo. Cukup soalan pun sama je. Tak dapat dengan telemo ni lebih kurang je dia ambil . Lebih kurang je. Masa dia sama juga macam dulu. Periksa ni 2 jam 30 minit. Objektif 1 jam sahaja dah. Jangan semok lebih. Tapi jangan pula buat awas ya awas. Check dulu. Semok dulu kita ajak opek kita tu. Banyak lagi kita boleh semok tentang soalan dalam kertas sejarah kita tu. Sebab check tu bagus. Sebab kita guna 10 masa sejak tu. Soalan objektif. Jangan kita awal doa siap. Setengah je siap doh. Tembok senek doh. Setengah je siap doh. Rugilah. Kita jadi rugi. Gunakan 1 je tu sepenuh masa untuk menjawab soalan PSO. Soalan 1 sampai soalan nombor 20 tu, dia mesti dia ambil daripada tingkat 4. 21 hingga 40 tu mesti daripada tingkat 5. Jadi kita tengoklah buku tek tu kita tu. Tempat lah kemana tajuk dia. Tak okey soalan 1 tu, soalan 4 tingkat 5. Jadi fokus soalan tu dia boleh tengok situ tu. Untuk kertas 1 lah. Kertas 2 pun sama juga tak. Ada 4 soalan untuk soalan soto. Hak soto ni payuh ni. Sebab dia wajib jawab semua bahagian. 2 soalan daripada tingkat 4 dan 2 soalan daripada tingkat 5. 3 soalan tingkat 4 ataupun 2 soalan tingkat 5. Tu dia ambil dalam tu tak. Dalam sprayer tingkat lah. Tak dia kadang-kadang ada 3 soalan tingkat 5 tak. Kita tengok soalan tahun ni soalan pertama. Tak pernah keluar daripada mana-mana soalan PSO lagi. Jadi kita ni hak pertama sekali. Teknik menjawab kertas satu ni. Situasi kita lah masa kita nak jawab soalan ni. Situasi kita air pening je nak jawab rana . Pening tak. Pening je nak jawab soalan kertas satu. Payuh lah. Jawab pair dekat-dekat je. Dekat-dekat sangat. Betul berlaku. Aduh cikgu kita salah belakang. Maksud betul tak? Semua salah rasa. Aduh cikgu semua betul belakang. Jadi kita nak pilih jawapan yang betul-betul tepat dengan kehendak soalan tu. Kita nak buat run tu. Kita nak pilih yang paling tepat sekali.
Tak? Haa, dia tak beradu lah dia. FPS tu, sebab FPS tu nak tolong lah. Awak sendiri saja yang tolong. Kalau awak study dah lah ni, insyaAllah kalau awak besok je awak ada soalan objektif, benda tu akan tolong awak. Jadi kita tak pening dah. Tak mikir folio ni, mikir belakang ni. Oh, pening nak jawab soalan tau. Masih dah letu. Maknanya kat dalam FPS ni, kita relax je. Tak? Kita relax lah. Kita menguasai semua tu. Tajuk-tajuk cikgu kita ajar. Jadi bila dalam FPS tu nanti, InsyaAllah kita akan diberi Allah bukakan pintu minda kita ni, pintu hati kita ni, hati kecil kita ni untuk kita tahu jawapan sejarah mana betul soalan nombor satu atau soalan nombor dua ataupun nombor tiga sampai nombor 40 lah. Itu untuk soalan sejarah kertas satu lah. Okay, sebelum cikgu nak pergi terus lebih lanjut dulu, cikgu nak tunjuk dulu ke awak tak markah. Awak mana awak nak? Awak nak A capu ke? Tak ada masalah. Boleh nak A capu. Tak, markah dia 90 ke atas. Nak A saja boleh. 80 markah. A tolak. A saja 70. Maksudnya 70 tu boleh A dah. Siapa dapat A? Ya, 70 markah insyaAllah boleh. A. Tak. Kemudian B. 95 bidah. 90 bidah. C capu, C, D, E, ya ikut markah dia. C capu 55, C saja 50, D 45, E 40 dan G kalau boleh kosong hingga 39 ni aku kita gagal lah. Kalau kita gagal, kita tak layak dapat CJ. Tak sial lah. Kita nak kalau boleh biar semua pelajar sejarah di kata kita ni lah. Tak, ataupun Malaysia lah, lulus FOMO sejarah. Nak suruh dulu lulus. Sebab lulus sejarah ni masa depan dia, dia boleh pergi melanjutkan pelajaran ke tempat-tempat lain. Kalau tak lulus sejarah kan, payuh nak pergi lain. Itu masalahnya. Tak? Lagi dengan keadaan COVID lah ni, tapi tak lepas. Belajar online pun, result antara yang tertinggi ya. Dia lawir dengan sebelum-sebelum ni. Belajar online sekolah lepas pun si metah jadi sekolah. Tapi result dia antara yang paling tinggi lah. Keputusan dia heret juga tu. Belajar PTPR tapi result tinggi. Itu bergantung kepada cara kita nak teka soalan dalam sejarah ni. Cikgu pun nak harapkan semua masuk hari ini ni. Kalau kita nak A tu. Siapa tak si A? Adakah tak si A? Adakah pelajar tak si A? Semua nak A belakang ke? Tak cok orang okay, tak si A tu. Nak A belakang. Tanya kelas hujung tu, kelas G tu. Nak A ke? Nak A go apa? Tak si A tu. Cikgu si A kata kita. Kita nak A juga. Tak boleh buat kan tu. Jadi semua nak A. Jadi nak A tak kira lah A capu ke, A tolak ke, A saja ke. Nak B ke, nak C ke, nak D ke. Ataupun nak G. Haji tak soh lah. Tak pakoh dulu lagi. Pakoh lah. G tu pakoh. Janganlah kita boleh. G tu. Tak say G. G ni gagal dalam peperiksaan. Bila gagal dalam peperiksa. Tapi kalau markah STN taklah siapa. 39 ni tak boleh lagi. Tahun lepas pun dalam 20 lebih saja. Markah 20 lebih tu. Markah 20 lebih tu boleh lulus dah. Anak murid cikgu tahun lepas lah hujung sekali pun. 8 orang lulus. Ada 13 orang, 8 orang lulus. Banyak jugalah di dua kelas, kelas D so, kelas G so. Tapi alhamdulillah lah kelas cikgu mengajar tu kelas G, 8 orang boleh lulus. Dengan smart dia ikut cikgu ajar ke apa, buat latihan banyak masuk sekolah, buat latihan semua. InsyaAllah. Tak ada masalah. Kita nak lulus. Kita biar ramai orang lulus. Sebab lulus sejarah ni, sejarah dengan BM tak lepas sekolah cikgu pun sama je. Peratus lulus dia sama sejarah dengan BM. Kalau BM tinggi ke? Tak lepas sama. Lebih kurang saja sejarah dengan BM. Jadi biar kita litah pulak lah BM kau gapuk kau lah. Biar kita lulus. Janganlah tak lulus. Lama sejarah lulus. BM tak lulus. Tak boleh juga. Dia kena lulus dua-dua. BN kena lulus, sejarah pun kita kena lulus. Tak lulus, nanyalah kita tak. Jadi kita kena lulus dua-dua lah. Okay, skor pula. Kalau nak ishapu, kalau awak nak mana-mana pelajar, kalau kepala harapan ni dia rasa dia nak ishapu. Nak ishapu dia kena betul 31, 39 per 40.
Oh, salah pak aja. Eh, salah pak. Ha, patut aku tahu dia kena 90. Per 100. Ha, jadi dia akan dapat 90 markah. Ha, tinggi ni nak A lah. Ha, siapa nak A? Ha, nak A capo ni. Ha, biasa sekolah dia 3 orang aja. Satu sekolah tu 3 orang, 2 orang tau. Ha, sebab cikgu putar lepas 2 orang aja ada A. Terpukis dia betul objektif 39/40. Ha, kerja cikgu 39/40. Ha, dia betul objektif. Kata dua tak tahu. Ha, sebab kita tak right kan. Satu tu kita boleh tak dia minta ditanda di mana-mana kita check lepas tu tengok soalan dalam mana-mana. Ha, check jawapan dia. Ha, dia betul 39/40. Ha, ha, maknanya kalau betul 39/40 ni, ha, kita sudah dapat A capa dah. Ha. Okey, nak apa? A saja. A saja ni betul 32. Betul 32/40. Lapan salah. Tak dua kena 80, hilang 80 markah. Hilang so soalan essay 20 markah. Ha, dapat 80 markah. Ha, 80 markah maknanya kita dapat A lah. Kemudian A tolak 23 aja. Nak A juga tapi betul-betul 23 aja. 23/40. Kertas dua kita dapat markah 75/100 lah. Ha, jadi jumlah markah kita semua kita akan dapat 70. Ha, markah. Ha, ini untuk skor A. Eh. Siapa ada hak nak skor A? Tak kira lah dari kumpulan mana pun kita nak skor A berlaku kan? Okey, kita pula kita nak mana dah? Ha, kata satu. Biasanya kita buat soalan ujian dalam periksa. Okay? Berapa kita boleh betul? Berapa agak-agak kita boleh betul? Kalau kita tembak apa A saja, kita hanya betul 10. Nak ni lah. Ni lagi tak cukup. Ha, biasa pelajar kelas hujung ni tak, kalau cikgu je dia tembok A belakang. Cikgu, kita nak tembok A belakang. Ha, sebab kalau kita buat skala pun dengan cikgu kita betul 3 je. Kalau cikgu ayat tembok belakang betul 10. Ha, memang automatik dia akan dapat 10 markah. Ha, 10/40. Ha, kertas 2 dia dapat 35/100. 35 je. Oh, ha. Jadi markah keseluruhan dia inilah 36. Kalau ikut markah sekolah tak pas 36. Tapi sebab markah markah ni dia ikut apa PSR SPM tak sampai 36 eh. Mungkin dalam 22 saja markah pelajar sudah dah lulus sejarah. Sebab cikgu tengok dah calon sekolah cikgu tak lepas tu lagu mana cara dia jawab soalan PSR pun. Maknanya hak lulus tu biasanya hak lulus tu dia dapat 20 lebih lah semua. 28, 26, 25. Objektif pun apa tak tinggi lah. Maksudnya ada kalau dia tembok belakang boleh 10. Kalau dia jawab sikit kau boleh 13. Kat 13, 14 gitu tak siapa pun 16. Jadi insyaAllah tahun ni tahun pertama SPM tak tahulah ke mana lagi. Kalau mungkin ramai orang tak lulus dia turun grade dia. Bergantung kepada grade mata pelajaran tu lah. Bergantung, tak boleh nak ikut betul-betul. Kalau ikut betul-betul 40 kak, ramai lah tak lulus sejarah. Jadi untuk mengelakkan ramai tak lulus sejarah tu, grade dia tu akan diturunkan. Okey, seterusnya kita tengok sejarah kertas satu. Teknik-teknik macam mana kita nak tackle sejarah kertas satu ni. Lagi mana cara kita nak tackle supaya kita boleh jawab kertas satu ni biar kita betul banyak sekali. Kita buktikan ke cikgu kita bahawasanya kita ni boleh betul banyak. Sekali betul 10, 8. Kalau tembok kan betul 10. Cikgu kita buat si belakang betul 10. Dia tak lebih, tak lebih daripada 14, 12 lah. Kurang daripada 8. 8 ataupun kena nasib tak boleh. Tembok si belakang, si 8 tahun tu. Kena nasib baik tembok D. D 12 tahun tu. Untunglah dia tu. Ya tak? Tak lebih daripada tu lah. Okay. Ya, sejarah kertas satu ni, item dia objektif. 40 soalan. Masa 1 jam. Wajaran dia 40 markah. 40 markah. Awak nak betul berapa? Berapa? Awak matlamat. Awak target lalu. Awak tulis di mana-mana kertas. Target matlamat berapa kita nak betul? Tak? Berapa target betul? Nak betul semua? Target betul semua. Tak? Nak betul 20. Target betul 20. Kalau cikgu, kalau sekolah kelas A tu, cikgu tak target tak palo tu, semua 30 ke atas.
Kelas lain depan 30 kata. Kelas hujur-hujur ni cikgu target 16. 16 tu makan lulus untuk kita satu. Cikgu target dia boleh betul 16. Buat ke mana-mana pun, buat kali latihan, dia dapat 16. Kalau tembok belakang, kalau tak baca tu, 10 lah nak gana tu. Setakat 10 dia boleh betul sebab dia tembok. Dia tak ada jawab, dia tembok saja. Tembok semua. Nak kali PSO pun tembok semua. Setakat tu je 10. Dia kena jawab soalan essay tu pula dengan sub tu kebak untuk dia dapat markah yang lebih banyak situ untuk mengelakkan dia kehilangan markah dalam kertas satu saat ni sebab dia tembok 10 betul dia nak cari dia pun dia tahu mungkin tak baca tak jadi kita kena baca lah sikit baca sikit-sikit tak apa lah ni awak boleh buka dalam YouTube tu banyak channel-channel orang belajar dah tak orang ajar dah satu ke kedua ke soalan-soalan ramalan ke orang target-target ke tak latihan-latihan soalan ke pelajar boleh ambil situ boleh tengok tak? Ataupun boleh sipel handphone sebab ramai pelajar lah ni kan hidup dengan handphone tak? Handphone duduk tangan duduk game mana pun memang kita bawa handphone jadi letaklah nota-nota bergambar tu dalam handphone awak supaya awak boleh slice. Lalu ni dalam internet cikgu pun ada kalau nak cikgu boleh bagi nota Anyflip. Nah, Anyflip tu nota apa maknanya kita boleh duduk slice saja tu kita slide. Sebab kita baca Facebook lah kita slide. Tak kita ambil handphone kita, kita slice ya. Oh nota cikgu sejarah. Kita slide. Tak slide. Untuk kita tangan kita duduk saja okey. Lagipun lah ni tak boleh pergi jalan lagi. Tak buat ngamal lagi baru. Biasanya hak cocok pelajar dekat telemo ni baru dah satu kan ataupun api dah ada dua alhamdulillah lah tapi tak boleh bebas sangat juga kan cikgu pun walaupun dah cocok covid dua-dua dah tak nak tiga pun nak kalau orang nak win nak tiga nak gi tak tak apa kita ikut kerajaan apa yang kerajaan buat kita ikut kalau kita ikut kita akan ketinggalan lah nak harai kau tak boleh gimana kau tak gimana juga duduk rumah ya. Rumah ngajar, habis ngajar rumah. Kalau petang, habis ngajar dari pagi, tengah hari ni tidur, mentah rehat. Malam nulis buku tu. Kadang-kadang buat kelas tuition. Ataupun ada orang nak ceramah malam. Wish ceramah malam. Tak ada masalah. Ataupun tuition malam. Tak kira. Ataupun pelajar kita retok nak malam cikgu. Buat kelas malam ni. 5 orang, 7 orang, tak apa dah. 7 orang, 8 orang. Kita on, kita teruskan. Kita buat Google Meet. Ataupun kita guna Zoom. Tak? Sebab kalau Google Meet biasanya dia makan tempat banyak sikit tau. Nak belajar ke? Kalau kapung tu, tak jauh-jauh tu, lain payah kalau kapung. Tak? Lain tak bawa banyak. Okay. Okay, keperluan bahaya kita ada. Kita nak jawab soalan kita satu ni. Tak? Buku teks. Tengah ada buku teks sejarah. Ada dah buku teks sejarah. Kita kata pak. Belajar boleh pergi pinjam dengan cikgu di sekolah. Tak, kalau ada hak dia fikir banyak sikit dia boleh beli buku teks ataupun learning dia ada buku teks online tak payah beli ambil online download tak download di handphone pun tak apa buku teks ada buku teks Anyflip pun ada dia slice gitu ya kita payah kita tak tarik go bawah kita dia slice ya semua muka surat tu kita sekali slice dah kita baca kita belek ada dalam internet kita nak kita cari saja tarik je sejarah buku teks Anyflip. Jadi benda tu okey muncul lalu kita dah saja kita sipel dalam komputer kita untuk kertas satu ni. Dah dua boleh juga baca. Cuma dekat nak profesor ni kita carilah koleksi soalan dengan jawapan orang buat dah. Sambil kita jawab soalan latihan untuk apa kata memberi idea kita ni nak jawab soalan profesor nanti kan. Okey, seterusnya yang kedua kita kena ada juga buku teks sejarah dekat lima. Biasanya hak ni adalah pelajar akan diberi ya. Cikgu pun tak bungut biasanya kat nak profesor. Buku ni dah bulan 3 ni tahun lepas pun masih kekal lagi walaupun kita ni tahun ni buku pertamalah untuk SPM sebab kita tak masuk lagi soalan SPM tahun lepas tu soalan sekat lama. Awak ni perintis pelopor kepada KSSM soalan pun tak pernah tubik LPSO lagi dan soalan pun berlainan sama sekali daripada hak dulu-dulu dah tak sama. Cikgu kena ada, ni ada, ni tak apalah, ni buku rujuk ke cikgu lah. Sebab cikgu biasa, cikgu nulis buku, cikgu beli 40 butir di sekolah, cikgu pinjir kepada kelas-kelas mana hak nak pinjir lah. Hak nak pinjir tu cikgu beri.
Habis dah. Kalau cikgu habis 40 butir ni, habis dah buku cikgu lah. Pakat pinggir yang belakang, nak guna lah untuk baca rumah. Ha, cikgu pergi belakang, beli 40 butir, buku, lepas tu hot nak hot not tu, pergi minta dengan cikgu, buat surat, permohonan, kita akan luluskan, kita akan beri kepada pelajar-pelajar yang berminat untuk buat rujukan. Sebab dulu rumah kan dulu, kalau sekolah tak apalah, ambil sekolah. Ini kena atas surat cikgu dulu rumah. Kita pergi ambil sekolah, saya jumpa orang tua ada pembanding daripada bodoh untuk minta buku kita beli dengan duit panitia sejarah. Jadi bila guna duit itu, kita boleh bagi kepada pelajar. Cuma setiap dia beli 40 butir ya. Mungkin dua kelas boleh. Tak pinjam, gile-gile lah. Bahaya tu. Okey, yang keempat kena ada soalan lah. Soalan objektif ni wajib kena ada ke mana-mana pun. Memang kena ada, kena cari. Bukan soalan STM sebab tak ada lagi soalan STM. Kena cari koleksi soalan. Koleksi soalan yang cikgu buat kau ujian-ujian yang cikgu buat kau ujian berfokus kau modul kau. Biasanya cikgu biasa pakai buat soalan objektif ya. Sebab soalan ni boleh dijadikan sebagai latihan kepada kita lah. Sebab biasanya soalan-soalan yang buat oleh Profesor A kau gapo apa. Dia mengikut format SPM. Dia ambil daripada buku teks sahaja isi dia. Tak ada ambil buku lain sebab tak sama aku isi nanti. Sebab setengah-setengah buku tidak ikut buku teks. Cikgu buat buku pun mengikut buku teks lah. Cikgu tak buku teks depan cikgu baru cikgu rujuk buku sejarah cikgu ni. Penulis pula tiga orang ada. Tiga orang tu nama ada. Penulis bantu buat soalan dan sebagainya. Mana bahaya tu dia buat. Tak cikgu gunakan buku teks penuhnya. Tak guna buku rujukan lain. Sebab kalau buat rujukan lain, kita sendiri memang salah lah. Lari biasa daripada tajuk dia widah tu. Okay, seterusnya. Taburai soalan. Biasanya taburai soalan ni meliputi semua bab. Tingkat 4 dah. Tingkat 5. Dua-dua ada. Tak boleh nak baca cikgu. Boleh kau nak baca buku tingkat 5 saja. Sebab kita tak tahu, tak ada buku tingkat 4. Tak boleh, kena baca dua-dua. Sebab soalan objektif ni dia ambil bahagian ikutlah mana-mana pun bahagian kecil-kecil dalam buku teks, bahagian bergambar kau, istiwa, kau cana minda, kau gapo, kau tepi tu semua dia ambil buat soalan berlaku. Jadi pelajar kena tahu berlaku isi dia, tajuk gapo tu. Lepas pula setiap bab tu tak, satu hingga tiga je soalan. Tak banyak, satu bab tu satu hingga tiga je. Tak lebih daripada tiga. Ada dua luar yang soalan. Kadang-kadang tak nak langsung bab tu. Atau ada so bab tu. Dia ambil gitu soalan dia. Tak boleh banyak. Sebab dia nak suruh semua ada soalan belakang. Kemudian 20 soalan daripada tingkat 4 dan juga 20 soalan daripada tingkat 5. Dua-dua dia ada. Tingkat 4 ada, tingkat 5 ada. Kalau kita baca tingkat 5 saja boleh jawab tingkat 5, kita betul 20 je lah. Tak? Tapi kalau nak A, 3 yang lagi. Tak, 23 tu boleh A dah. Tapi tak okey lah kita tinggal. Hak kata, Pak kita baca tingkat 5 saja. Jadi rugilah. Pak kita belajar dah. Hak kata, Pak kita belajar dah. Hak kata, 5. Jadi satu kerugian yang besar lah. Jadi cikgu syurkan lah. Pelajar kalau boleh ada buku tingkat 4 dan juga ada buku tingkat 5 lah. Kalau tak ada pun, download dalam. Cari dalam Google nota Anyflix ke, buku teks sejarah ke, buku teks Anyflix ke, ada belakang dalam bentuk Anyflix untuk memudah kita simpan dalam handphone. Biasa kita tak lari daripada handphone, kita slide gitu ya, okay? Jadi memudahkan kita lah, memudahkan kita untuk mencari fakta-fakta sejarah dalam itu, nak baca ke, nak tengok gambar ke, gapo ke, semua ada belakang dalam itu lah. Okey, ni si kandungan dia. Tak? Tepat. Ada berapa bab? Ada 10 bab. Pelajar dah khatam kau dok ni eh. Kalau Quran dipanggil khatam dah. Cikgu pun tanya juga anak murid cikgu eh. Khatam dah kau dok buku teks sejarah ni 10 bab. Bab 1, bab 2, bab 3, bab 4, bab 5, bab 6, bab 7, bab 8, bab 9, bab 10. Khatam dah kau. Habis dah kau baca. Ataupun habis dah kau belajar. Tak? Okey, kita nak tinggal. Cikgu, kita nak belajar buat 1 dengan buat 10 ya. Buat lain, kita tinggal, tak boleh. Dia kena baca belakang. Baca belakang. Nota ringkas ke, buku teks ke, baca dalam komputer ke, atas kita, atas cidik kita. Kita rasa cidik mana, kita rasa nok mana, kita baca.
InsyaAllah, mana-mana baca tu dia akan dapat. Cuma cikgu suka lah. Sebab buku tek KSSM baru ni tidak sepemula. Dulu tu kata, pak sejarah dunia. Oh, belajar sejarah dunia. Pak satu lagi, belajar tamadun Mesir, tamadun Sumeria. Tak nak suruh ingat nama Fir'aun. Oh, cikgu Fir'aun ke apa? Oh, Fir'aun Jepu, Fir'aun Hesses Food, Fir'aun Tino. Kena ingat nama dia, sumangnya dia. Lah, ni tak ada kaitan, tak masalah. Sebab buku tek di tempat tu, cuba je. Ya, hal negara kita je. Bak luar saja kita ada negara orang lain. Tak, bak luar ni ya. Ha. Gak soalan sobat tak banyak. Tiga, ada dua tiga je. Bak luar saja, kok ada dunia. Tak, kita belajar negara orang lain. Ha, si Tenggara, Asia, Jepun lah. Masuk bak tiga negara kita lah. Ada sikit negara lain. Bak empat negara kita juga. Bak lima kau negara kita. Bak ni komunis negara kita. Bak tujuh kemerdekaan. Bak lapan pilihan raya negara kita. Bak sembilan pun perlembagaan sekutai negara kita. Bak sepuluh pun kita merdeka. Tak, jadi sejarah negara kita mesti pelajar tahu sikit-sikit lah. Ada pengetahuan lah tentang sejarah negara kita. Kalau kita belajar sejarah Mesir, sejarah Rom, ada pengetahuan tu. Ha, kena baca banyak. Ha, jadi orang tak minat baca, nyanyulah. Ha, jadi lah ni kita boleh tengok. Ha, itu kandungnya dia. 10 bab tiga tempat. Kemudian kita ada juga 10 bab tiga tempat lima. Ha, 10 sama juga. 10 bab tiga tempat lima. Ha, tapi semuanya berkaitan dengan negara kita. Tiga lima ni semua negara kita. Tak ada pun negara orang lain. Ya, kedaulatan negara, perlembagaan kita, raja kita, sistem kerajaan kita, pembentukan Malaysia kita, cabaran selepas kita bentuk Malaysia, ya, membina negara kita ke arah kesejahteraan, nak suruh maju ni, gapo kerajaan buat, membina kemakmuran negara kita, dasar luar kita kerana, puluh kecemalangan kita. Tak, cikgu rasa senil lah, nak jawab soalan kebab pun mudah. Tak, sebab isi kandungan tata lima ni berkaitan dengan negara kita sahaja. Kemudian dua bab sahaja yang berkaitan dengan negara lain, iaitu bab dua dengan bab tiga. Bab tiga tu kita belajar Jepun, Myanmar, Filipina, tak, apa semua banyak negara lah. Kita belajar pasal-pasal Eropah, Voltaire sebagainya tu kan. Bill of Rights kita belajar, tapi ia ada kaitan lah dengan semangat nasionalisme. Bab tu je payah sikit. Bab lain ni mudah je. Sebab dia hal negara, negara kita sahaja. Ha, tak payah mana. Okey, lima tip penting ya. Ha, untuk kita menjawab ni cikgu kurang ada ni sebab cikgu ceramah lain. Baru dua hari lepas ceramah di sekolah lain. Tak? Cikgu karis lalu lah, senang tak? Okey, fokus kepada kanta kunci. Ha, tip dia. Tip kita nak jawab kertas satu. Fokus kata kunci ya. Tak, kita fokus dulu. Kemudian kita cari persamaan. Persamaan isu dalam soalan dan jawapan. Tak. Kemudian kita singkirkan pilihan jawapan yang salah. Terpakuh dulu lagi jawapan yang kita rasa dia memang salah. Dan yang terakhir sekali, tiada pilihan jawapan tiga kali berturut-turut. Kalau pelajar ni tak kasih tembok A belakang lah. Nak jawab sendiri, jangan ada tiga kali A. Jangan lebih tiga kali. Ataupun jangan ada tiga kali. Ya. Biasanya kalau ada tiga kali tu, jawapan kita ni tak ada salah tu. Dia tak ada gitu. Tak? Dia tak ada wujud gitu. Okay, kita tengok mula-mula. Tip nombor pertama. Okay. Kita fokus kata kunci soalan dan jawapan supaya mengikut kehendak soalan. Kita tengok adakah ia ikut kehendak soalan. Okey, calon perlu highlight kata kunci soalan dan jawapan. Kita kena highlight. Tu, wilayah talukan ni. Kita garis tau. Apa soalan latihan kita, kita garis. Dalam peso pun tak ada masalah. Kita nak garis ya, dengan pensel ke dengan pen warna biru ke. Cuma pen warna merah soalan masuk lah. Kita tak apa, kita contoh je soalan kita tu. Dia bukan nak buat peso dah. Cuma baru ni tak ada tubik dah soalan. Tak, mesti COVID ni. Tak. Kita highlight dulu. Apakah maksud wilayah talukan? Kita highlight dia. Kita bold dia. Tak kira lah. Ikut kita lah. Kalau boleh masuk warna ni, kita warna. Kita slice. Maksud dia tu. Apa wilayah? Apa sahabat? Apa wilayah taluk care tu? Tak. Pelajar rasa mana? Ni mudah ya soalan ni. Ya, kalau taluk care ke? Tak. Taluk care mesti dekat dengan mana? Tak.
Perihlah, takluk. Takluk si perih. Okey, takluk sahabat. Tak, takluk. Sahabat. Oh, sahabat. Haa, takluk. Haa, okey, takluk ni kau. Haa, tak. Okey, takluk. Belangenge. Ya. Ha. Jadi perih baru takluk. Ha, mudah ke jawapan ke? Ha, maksud wilayah takluk ke tadi. Ha, perih baru apa jawapan dia sebab takluk ni perih. Ha, jadi kita tahu dah jawapan tu. Melapai jawapan dia di diperolehi melalui peperangan. Sebab tu cikgu kata pelajar kena ni ya. Ha, kena loret, kena tanda. Kena highlight, eh? Monitor kau, dengan pen biru kau, dengan pen highlight kau, eh? Kalau latihan rumah, highlight. Kita belajar buat nota gitu, eh? Supaya kita senang. Nak dapat, apa, markah soalan tu kita betul. Kita pasti dia betul. Sebab soalan ni so markah. Ile so, rugi so tak. Kalau nak 10, nak 15 tu, kalau so aja boleh 15. Jadi kita kena fikir betul-betul soalan tu tak. Jangan tahuk sahaja dah. Sebab kita masuk PSO ni, diri kita ni, duduk ada dengan PSO tu, kita buat sepenuhnya. Sebab itu hak kita. Hak kita untuk hadir, kita masuk dalam PSO, kita jawab soalan. Tak boleh orang nak maruh awak. Hey, mana boleh jawab soalan? Mana awak boleh lorek? Mana awak boleh apa? Buat macam-macam kau soalan? Tak boleh, kena biar putih gitu ya. Tak ada, pemeriksa tak pernah kata gitu tak. Boleh keripuk kalau pemeriksa maruh gitu. Bahawa awak jawab soalan PSO. Dia akan beri awak kertas soalan. Dia kira awak akan beri borek OMR untuk awak jawab soalan. Nalui borek OMR tu awak akan tanda tak. Tapi borek di soalan tu tak apa. Awak gapa pun nak tanda soalan tak apa. Nak tanda jawapan pun tak apa. Nak tulis nama pun tak apa. Sebab itu hak awak. Cuma dia tak boleh buat tubik yang lah ni. Tak lepas pertama kali soalan tidak boleh dibawa keluar. Sebelum ni boleh dibawa keluar semua. Terpulang kepada pelajar lah deh. Highlight tu soalan. Tu tip satu. Contoh lagi ya. Tip kata kunci ni. Tak. Cari kata kunci soalan. Tak. Negara. Gapo nasionalisme ni? Gapo nasionalisme? Baca paham maksud nasionalisme? Nasionalisme. Cinta. Ada seorang kata. Cikgu cinta ke gawe kita nasionalisme. Gapo tu buat cinta ya? Nasionalisme. Saya nasionalisme huruk lah. Buat cinta ke okay? Nasionalisme ni. Alah, apakah yang boleh dikaitkan dengan konsep apa? Nasionalisme. Sebab kalau nasionalisme ni selalu tu. Nasionalisme aja selalu. Cinta negara. Kita nampak tu. Cinta negara. Ada setengah-setengah tu we imperialisme ni. Alah ni. Jawapan A ni rakyat terlibat dalam pentadbiran. Takbiran ni negara kita sistem ke apa? Kita menggunakan sistem demokrasi. Jadi maksud tu sistem demokrasi. Pengenalan birokrasi barat. Tak. Barat ni orang putih. Tak. Penjajahan terhadap negara lain. Ni maksud imperialisme yang ditukar. Bagaimana ramai pelajar tukar antara nasionalisme dengan imperialisme. Dah. Ingat boleh. Nasionalisme ialah cinta negara. Imperialisme ialah penjajahan. Kita dijajah, kuasa penjajah. Kuasa barat ni kuasa imperialisme. Kalau jajah negara kita tu kuasa imperialisme lah. Imperialisme barat. Kalau Jepun jajah kita, dia panggil imperialisme timur. Tak, dia bukan barat. Sebab Jepun timur. Pelajar kena faham situ dah. Faham molek. Jawab soalan objektif ni. Biar kita memang betul-betul boleh. Jawab soalan satu tadi. Satu jawapan dia ada dah. Cuma kita kena pandai cari je. Ya. Tak kena cari betul banyak. Nampak? Okey, kita apa? Gariskan. Strategi tak? Kata kunci strategi perjuangan nasionalisme di Filipina tak? Ini bab dua lah Filipina ni. Nasionalisme di Filipina ni di awal dia dia adalah propaganda. Radikal, kekerasan. Lepas tu kerjasama. Taklah diplomasi baru boleh merdeka tak. Strategi perjuangan nasionalis selepas penguasaan Amerika tak. Amerika kuasa tak ada cara lain dah. Tak ingat kau pergi merdeka dah. Tapi tak boleh lagi. Dahlah diplomasi. Menggunakan cara diplomasi.
Itu contoh soalan kita satu lah. Untuk tip satu tadi dah, highlight. Perang dunia pula. Ganti nama. Setiap tanya perkataan adakah kata kunci. Perang dunia pertama tercetus di Eropah pada tahun 1914 hingga tahun 1918. Mengapakah peperangan tersebut berlaku? Apa perang dunia pertama ni berlaku tak? Persaingan kuasa imperialis. Pakatan ketenteraan. Pakatan bertiga kuala kuasa tengah. Krisis rantau Balkan. Dia ni krisis rantau Balkan ni. Krisis rantau Balkan, iaitu pembunuhan Archiduke Ferdinand lah. Dibunuh oleh pemuda Serbia lah. Dia kena bunuh, maka berlaku pula. Ya, serta-merta berlakunya pembunuhan terus berlaku lah. Austria-Hungary, raja dia kena bunuh, terus istihar pula ke atas Serbia. Tetapi Serbia ni ditolong oleh Rusia. Rusia pun perang dengan Jerman pula. Itu punca peperangan lah. Untuk jawab soalan kita satu. Okey, tip yang kedua. Fokus kata kunci soalan dan jawapan supaya mengikut kehendak soalan. Calung perlu highlight kata kunci soalan dan jawapan. Tu contoh soalan. Apakah kesan penggunaan mata wang Jepun? Siapa kenal mata wang Jepun? Cikgu ada lagi mata wang Jepun. Dulu tu cikgu dia pernah hidup dalam Jepun kan. Dia kerja nyapu jabat. Jabat Jepun lah dia buat di sekolah. Kalau tarika kalau dia kata nyapu. Jadi Jepun bayar duit. Jadi duit itu disimpan dalam peti. Jadi bila cikgu kecil-kecil jauh tiga, jauh empat, cikgu jubuk peti lah. Kita tanya, Tuk, gak peti gapo ni Tuk? Sang molek ni. Oh, peti sejuk ni Tuk. Tu peti harta Tuk dulu lah. Pasal buka Tuk. Tak tahu mana nak kaci. Ada gapo Tuk? Ada duit kata. Duit gapo Tuk? Duit Jepun. Duit Jepun. Laku Tuk. Tak laku. Duit putus tek. Sebab Jepun bayar gaji dengan duit putus tek. Mana mata orang Jepun ni nak beli air tek or kedah. Bawa duit segunting. Mana nilai tu turun sangat. Mata orang Jepun ni. Ada duit. Dia pun stek lah duit. Pun stek depan saja belakang kosong. Tapi orang kapun juga terima lah. Dia orang bayar gaji gitu. Jadi sekali kerja siapa tu boleh 20 keping, 40 keping. Kaya kita. Kalau lah ni banyak tu 1,000. Keping tu kau 1,000. Tapi masalahnya tak ada nilai lah. Tak ada nilai Kesan dia penggunaan mata wang pokok pisang tadi. Kita kegaris dulu. Apa kesan kalau kita guna mata wang pokok pisang ni? Apa kesan dia? Apakah kesannya? Apa kesan yang berlaku bila kita guna ni? Adakah kita berlaku inflasi? Adakah berlaku nilai kohor tinggi? Adakah barangan kohor rendah? Adakah ekonomi meningkat? Ni tiga B, C, D ni sama berlaku jawapan tau. Nampak dah sama je. Mata wang tinggi. Tak logik mata wang tinggi. Sebab masa tu kau nak beli kan. Harga barang semakin rendah. Rendah apa duit kau banyak. Kena guna seguling nak beli ITO. Nak beli kau lain-lain. Kena nak beli top up 10 riyal kat. Apa guling nak bawa. Nak beli handphone ke dah. Masa tu kau ada handphone dah. Kena bawa orang tu guling piti. Pokok piti Jepun ni nak beli barang. Maksudnya ekonomi turun lah. Negatif jawapan dia. Jadi jawapan dia ke apa? Inflasi lah. Duit tak mampu nak beli barang. Kena bawa banyak duit. Kalau zaman dulu tahu orang guna duit ke apa? Duit boyo tu. Tampang buaya. Bawa boyo besar. Pak Mak nak gimana tahu? Besar bawa boyo tu. Boyo tu duit. Nak pergi makan kabu matahari tu. Berapa? Kau si kabu seko boyo. Kau bawa maga kau gapa kau bawa. Tak? Duit tampang. Dulu macam waftis sejuk kan. Sama dulu apik kan. Batu tu jadi duit. Kalau Kelantan, wang pitih lah. Wang kijil tau. Kalau Kedah dia ada duit ayam. Duit tu diukir ayam. Dia boleh patuh cicing-cicing tu. Zaman tu lah. Guna duit tu macam-macam lah cara. Kita nak tukar barang dengan harga barang. Kalau tidak sebelum ni tukar barang. Tak? Ada apa? Beras kata tu kena sekilo ikan patah tau
Cikgu duduk patah ni banyak ikan tak ada padi. Jadi orang ada padi ni dia ada ada ikan, dia ada padi saja. Dia nak makan ikan laut attack, ha, tukarlah. Ha, scaler-scaler setuju tak apa, boleh lah. Maka ekonomi terus berjalan. Itu contoh lah. Okey, tip yang kedua. Ha? Bersamaan isu soalan dan jawapan. Soalan dengan jawapan dia sama. Tak? Ha. Bagaimanakah pengaruh kekuasaan seseorang raja, kerajaan Melayu tradisional ditentukan? Ni apa ni? Ha, dia aspek politik lah. Ha, dia pelajar arif lah ni. Ha, kekuasaan ni politik. Ha, politik. Jadi kena cari mana hak politik sini. Ha, ni ekonomi. Tak? Ha, ni agama. Ajaran. Ha, ni ekonomi juga. Ha, jadi jawapan dia mesti nampak lalu dulu. Yelah. Okay, senang tak? Ha, pengaruh kekuasaan seseorang raja, dia adalah aspek politik. Dia cari isu dia, serupa kodok dengan jawapan, pilihan jawapan yang ada tadi. Ha. Ha, melalui kesetiaan rakyat. Ha. Ha, politik juga. Hak lain tu dok. Hak lain tu bukan politik lah. Ha, aspek politik. Eh. Ya. Kalau cukai tu aspek ekonomi, ajaran tu aspek agama, apa? Pelarangan tu aspek ekonomi. Jadi ekonomi, agama, ekonomi. Jadi hak betul ialah aspek politik, iaitu melalui kesetiaan rakyat. Maksudnya kekuasaan raja zaman dulu ni, dia bukan atas sempadan, dia atas kesetiaan rakyat. Ingat situ. Kalau sempadan, sempadan zaman dulu, kesetiaan. Rakyat Kelantan setia dengan Sultan Melaka, maka Kelantan tu sebahagian daripada Sultan dia pun setia dengan Sultan Melaka. Maka kita berada di bawah kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Walaupun Melaka kita rutuh dah kemarin, ya. Kerajaan Melaka rutuh nak kena buat ngundi mula dah. Ya, contoh je lah pengaruh kekuasaan raja. Allah ni tak ada lah kesetiaan. Dia bergantung kepada sempadan yang telah ditentukan oleh pihak kerajaan kita lah. Pada Kelantan kat mana? Pada Terengganu kat mana? Pada Malaysia kat mana? Deh. Okey, tip yang kedua, tip yang seterusnya. Nah, persamaan isu soalan dan jawapan. Aspek tradisional. Nah, apakah ciri utama kedaulatan tradisional? Tradisional dah tu ke? Tradisi lah. Okey, kita tengok apa pilihan jawapan A, B, C, D. Kat mana pelajar rasa betul? Nah, siapa boleh jawab? Aku terlah jawab. B. Mana ha? B. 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 Ah, nak apa dah? B bagus. Alah apa? Ah, lah tradisional kan? Tak, raja berkuasa mutlak. Tradisional tak? Tradisional kan? Samalah ni tradisional. Ah, sama. Tadi tradisional dia tu. Sebab kalau demokrasi ni ke apa? Demokrasi ni ni tradisional, demokrasi ni dia dia moden. Demokrasi kan moden kan, tak ada dulu kan. Raja kita dulu mengamalkan sistem raja berkuasa mutlak. Lah ni tak mutlak dah raja kita. Raja menggunakan sistem raja berperlembagaan. Lah ni nampak kan? Okay? Ciri utama kedaulatan tradisional. Tradisi tu. Nah, dia cari mana tradisi? Berkuasa mutlak raja, ada raja tradisi dia tu dekat. Sistem raja. Tak. Kalau pembagian pun, tak. Pembagian pun ciri apa? Moden dah. Pembagian kan? Mana ada pembagian dulu? Tak. Tak ada pembagian dulu. Di moden lah. Hak rakyat. Tak ada dulu lah kerajaan. Tak. Raja tu berkuasa mutlak tradisional. Jadi jawapan dia B lah. Tak. Sistem raja berkuasa mutlak. Itu apa aspek tradisi. Kita nampak dah. Nampak sebenarnya nak tengok. Okay. Senang nak tengok bersama isu soalan dan jawapan tadi. Jadi kita lain kali kita boleh ingatlah. Kita akan mudah ingat lain kali deh. Kemudian juga. Jadi jawapan dia tradisi betul. Jawapan dia B lah. Bagus belajar-belajar hak boleh jawab B. Maknanya awak ada kemahiran dah tu. Kemahiran bersama isu tadi. Soalan dengan pilihan jawapan awak. Jadi soalan lain-lain lebih kurang gini je. Dia mesti ada persamaan isu. Isu ke apa dia tanya. Kalau isu ekonomi, jawapan dia ekonomi. Kalau isu politik, jawapan daripada politik lah. Dia takkan lari jauh daripada isu yang dia soal di soalan tadi. Ada banyak soalan gini dalam soalan-soalan SPM nanti dah. Okay, tip nombor tiga.
kita singkirkan pilihan jawapan yang salah. Kita buat dulu lagi pilihan jawapan yang salah. Jawapan yang salah tu kita buat. Tak, kena pasti kesalahan yang wujud pada mana-mana pilihan jawapan yang disediakan. Lalu menyingkirkannya bagi mengecilkan lagi skop pilihan jawapan kita. Kita pakuh dulu lagi. Rasa salah, awal-awal lagi salah. Dah kita pakuh jawapan ni. Kan? Teknik ini amat sesuai digunakan untuk soalan yang berbentuk aneka gabungan ataupun aneka pelangkat. Seperti 1 dan 2. 1 dan 4, 3 dan 4, serta 3 dan 4. Dia tak ada 1, 2, 3 jawapan. Dan. Tak. Dulu ada SPM lama-lama dulu dia cikgu dia ngajar begitu. Lepas tu dok, dia tak buat dah begitu. Sebab memudahkan pelajar. Pelajar cari singkirkan jawapan salah. Kita tengok, 3 dan 3 tak ada jawapan salah. Kita singkirkan jawapan. Tak, nombor 5 tengok tu. Pembentukan Melayu ni pada tahun 1940 ni. Ini kata dengan negara kita ni. Menimbulkan rasa tidak puas hati oleh orang Melayu. Bagaimanakah orang Melayu menentang penubuhan tersebut? Dia cari orang salah. Kok mana orang rasa salah? Kok mana salah? Tidak? Satu. Dia cari orang salah. Satu salah. Jadi ada satu salah lah. Pakuhlah. Pakuh buat dah. Ada satu salah dah. Jadi jawapan awak kocik. Tinggal. 2 dan C dan D. Okey. Cari seorangi hok salah. 2 salah. Okey, masa tu gerakkan senjata dah. Melayu ni ada gerakkan senjata tak ada. Salah dah ni. 2 salah dah. Oh, salah dah 2. Jadi ada 2. Mana? 1 2. C seorangi 2. Jadi jawapan dia senilah. Tahulah jawapan dia apa salah dah. Kita buat. Tinggal hak tak buat lagi D. Jadi D lah jawapan. Soalan tersebut. Mudah ke? Mudah cara nak jawab soalan. Kita singkirkan dulu jawapan yang salah. Kita yakin dia benar-benar salah. Jadi kita tahulah jawapan dan kita singkir dah. 1 dan 2 wajib salah. A ada 2. Tak, ada 1. B ada 1 juga. Okey, nak ambil salah. C pun ada 2. Yang salah dah 2. Jadi ambil pilihan jawapan 3 dan 4. Tak ada 1 dan 2. Jadi jawapan dia betul lah ni. 3 dan 4 iaitu menghidupkan Persatuan Melayu dan mengadakan Kongres Melayu. Boleh faham? Boleh faham kan? Benar tak? Cara nak jawab, kita nak teka soalan. Soalan gini ada 3 ya, soalan LSPS SPM. Tak ada dulu pula. 1 apa 3 soalan. Tak lebih daripada 4. Tak. 2 pun kadang ada. Tak, soalan bentuk aneka pilihan. Jadi kalau kita betul situ, sedap dah kita ada markah dah boleh kita situ. Pakuh dulu lagi. Kita raih hok. Jawapan betul. Tak. Tu contoh kita nak sikirkan pilihan jawapan yang salah. Tak si kita jawab yang salah tadi. Tak. Ketik yang empat. Tik jawapan objektif. Tak. Biasanya soalan objektif ni taburai jawapan bagi kertas soalan satu. Kertas satu ni biasanya seimbang. A10, B10, C10, D10. Tak lebih daripada 12, tidak kurang daripada 8. Janganlah kita buat A18. Kalau jawapan kita 18 tu salah lah. Mesti salah. Jadi kita semuk. Aku A ada 10. Kalau tembok A belakang, tak apa boleh 10. Tapi kalau kita nak jawab sendiri, kita nak buat sendiri jawapan. Kita rasa kita boleh jawab dengan teknik-teknik yang cikgu ajar belakang tu, kita boleh jawab. Jadi kita tengok A kita 15. Salah A 15 ni. Mesti ada tepat orang salah. Jadi awak boleh semak soalan baca mula sekali lagi. Itu pentingnya. Kita buat gitu dah. Setelah memilih jawapan, calon perlu menyemak semula jawapan yang telah dibuat. Mana tidak lebih. A 8. Maknanya nak jawapan tu dia hingga 8 hingga 12. Tak ada 14. Tak ada 13. Kalau 11 tu ada lah. Kalau 8 pun ada. 8 hingga 12. Kalau 8 tu kemungkinan besar boleh lagi. Aku pergi tu ni je. Jawapan awak ini ada ni butir je. Mesti ada tempat yang salah. Semuk balik kertas soalan awak. Sebab tu dia beri masa sesejap. Tak ada lagi orang nak jawab. Soalan awak tu ada masa untuk kita jawab soalan tadi. Okay, seterusnya. Tik yang keempat. Taburan jawapan. Ni contoh soalan lah. SPM lama-lama lah. SPM lama-lama tu. Taburan dia tu. A12. Ada 12 ni.
Tak, A ada 12. B ada 8. Untung awak jawab A. Tembok A tu untung. Tak dia 12 tu. Nak 4 lagi tak. Bismillah. Tak kurang daripada 8. Tak lebih daripada 12. Maknanya boleh diterima lah. Jawapan, kalau jawapan awak tu begini boleh terima lagi lah. Tidak semestinya A 10, B 10, C 10, D 10. Maknanya boleh diterima lagi kalau tu begini. A 12, B 8, C 11, D 9. Nah, tembok A belakang, auto. Sebab A ada 12. Ganti dia 12, maka. Kalau buat diri sekalang, kalau periksa di sekolah, cikgu buat ujian, betul 2 sama. Tak kali peso cikgu, kita je tak buat apa-apa lah. Tiap-tiap kali cikgu isu ala peso, kita betul rumah lah. Dah so, kita baca dah, tapi apa kita betul rumah sama. Okey ni lah. Membaca pun tahu satu dah. Mungkin buat ala SPN, pilih mana. A, B, C, D. Jangan pula pilih E. Ada soalan calon tu, muju dah ala peso. Cuba Ha? Dia jawab, dia tidur. Dia tidur lah kat tidur. Cikgu tu tak tengok lah masa dia jawab tu, dia tidur. Masa semua kertas dia mula tu, nak sokong. Apa mula yang tembok A belakang boleh 10? Apa mula sorang boleh kosong? Apa cikgu kita boleh kosong? Dua mula tembok A belakang. Nah, cikgu tengok kau di kertas soalan tu, lah. Kertas soalan PSO kan ada masa tu dia ada hak E. Jadi masa tu tinggal hak tu je jawapan buat LMR. Jadi kita ingat kau E tu ada jawapan PSO, kita baca soalan. Jadi jawapan dia E belakang. I kosong lah. Tak ada markas apa. Haa, rugi lah. Jadi saya mahu. Jadi SPN tak ada masalah lah. So SPN dia soalan takat D je. Ada soalan ada E. Cuma di sekolah ni, masa PSO sekolah ni mungkin ada sekolah. Dia tak cukup. Boleh ambil atau order korana guna hak lama. Jadi betul lah hak lama tu ada E jawapan dia. Dia tengok E dia weh. E tak kosong lah. Makan nyekeh cikgu ngajar lah. Boleh kosong narak. Tembok A pun boleh 12. Dia tadi E jawapan dia kosong maka. Itu bergantung kepada cara kita buat tengok dulu. Soalan tu jangan kaduh doa tak. 2015. Okay, serupa lah, lebih kurang lah. Lebih kurang. Okay, tip jawapan objektif. Tiada pilihan jawapan 3 kali berturut-turut. Jika ada, calon perlu membuat semakkan semula. Soalan percubaan kau, soalan STN kau, dia buat ikut format ni lah. Kalau soalan ujian di sekolah tu, kau ambil ada buku, pakai wak lah. Pilih-pilih soalan, tak tengok. Jawapan dia, tubik-tubik, A banyak. Ada pelajar tanya, cikgu, apa soalan sejarah ni? Ada jawapan A 7 kali. Tidak soalan ambil ada buku tu, dia main putus step je. Ada banyak jawapan ya. Itu salah lah. Tak? Teknik tu lah, untuk contoh lah. Tak ada ni lah. 3 kali turut-turut tu tak ada. Dia setakat 2. 1 betul lagi. 2 betul lagi. 3 tak ada tu. Dia jawapan lain tu. Salah tu jawapan tu. Awak buat tu. Kalau ada awak buat jawapan gini, bila awak jumpa jawapan, awak cek, awak baca balik, awak semok semula lah. Jawapan awak tu. Semok kembali ya. Dia ada jawapan yang 3 kali berturutan. Tak ada lah. Tak 3 kali. 2 aja. 2 saja berturutan. 3 kali tu memang salah. Salah dah. Jawapan ada. Lama ada 5 kali. 1 A, 2 A, 3 A, 4 A, 5 A. A belakang jawapan dia. Itu kau salah. Dia sekat 2 saja berturutan. 3 kali tak ada dah. Dia takkan buat lain kali. Itu format dia lah. Penentuan jawapan sebab dia nak buat soalan ni bukan senil tau. Kena nak buat soalan STN ke. Kalau buat soalan latihan di sekolah senil lah cikgu pakai foto step-step dari buku lah. Ataupun ambil dalam internet kat saya tu kat gabung senil Nak buat soalan dia payah kena ada JU soalan gapo sebagainya lah. Leh. Okey, latihan pengukuhan sejarah kita satu lah. Dalam apa? Cikgu nota tu dalam internet kau gabut cikgu bagi tu ada latihan ke soalan objektif tu pelajar terak lah buat leh nanti sambil malam-malam ni kau ada barang-barang hak dia barang-barang telah terak tanda jawab eh guna teknik rupa kau cikgu ajar tadi leh cek molek leh jawab awak lah cikgu cikgu nak buat sini dalam buku cikgu ni adalah soalan-soalan objektif
Ya, latihan. Ya, cari jawapan. Ya. Nah, contohnya, apa? Buku cikgu tu cikgu ada. Cikgu buat lalu jawapan dia. Jawapan si cikgu ada fakta. Ya. Soalan, mengapakah rakyat tidak akan menderhaka kepada Raja Melaka? Ya. Sebab apa rakyat tidak menderhaka kepada Raja? Jadi, cara ambil fakta buku tek tu. Ya. Dia ketuk situ. Bagai latihan. Suruh pelajar cikgu buat latihan. Faktanya, mematuhi segala arahan pemerintah dan tidak akan menderhaka kerana takut ditimpa tulah. Ha, tu ayat dia. Ha, di mana ayat dia? Ya? Okey, tak akan dihukum bunuh. Ha, kenapa tulah? Tulah ni bala lah. Dia dah jawab dia. Ha, maknanya bala ni ada dalam buku cikgu. Ataupun awak nak kali latih, buat latihan soalan periksa ni, awak kena kecek dengan soalan. Kena tanya soalan. Eh. Apa kata, weh gila dia ni. Kecek dengan soalan. Ya, tanya soalan tu. Ha, mengapakah rakyat tidak akan menderhaka kepada raja eh? Mana eh rakyat ni kalau derhaka kepada raja? Kalau derhaka kepada raja, ya biasanya rakyat takut nak derhaka kepada raja. So takut kena aku bunuh. Ha, nak derhaka ni so lah. Melanggar perintah agama salah. Ha, tak betul. Kita tanda. Ha? Takut kita betul lah. Ya juga ni. Ya, dia dapat kesemua pun ya juga. Tak? Apa kita cari fakta dia? Tak? Mematuhi segala arahan perintah dan tidak akan menderhaka kerana takut ditimpa tulah. Ha, jadi rakyat tu takut untuk menderhaka kepada raja sebab takut ditimpa tulah. Contohnya jadi batu lah, kena supoh jadi batu. Ha, macam Sansa Purba di Melaka dulu, buka pintu kota Melaka, maka Sansa Purba tu dia jadi batu situ lah. Ha, sebab dia buka pintu istana dia lah. Ha, ini contoh untuk menguatkan daya ingatan kita. Jadi setiap kali soalan, latihan jangan fikir kepada jawapan saja. Ha, kalau boleh tok fakta bawah tu. Ha, tok fakta dia. Apakah fakta pada pilihan jawapan yang kita ada dalam buku teks. Ha, fakta dalam buku teks ni. Ada cikgu pun serupa fakta tu. Ha, cikgu ambil dalam buku teks, cikgu tok situ lalu. Ha, senang untuk membuat rujukan. Eh. Contohnya muka surat 12, ha, buku master kelas sejarah SPM yang cikgu buat lah. Sebab cikgu tulis buku kan. Sebab cikgu buat lah buku ni. Ha, untuk supaya kata latihan kita. Supaya kita banyak latihan soalan objektif. Ha, bila tu be oleh SPM nanti, mudah kita. Ha, leh. Ha, fakta berkaitan dengan soalan. Jadi pelajar boleh soalan objektif, ha, buat fakta dia. Tak apa lambat-lambat pun kita buat. Ha, kita buat fakta dia tepi tu. Kita kurang lah ngapeng dengan pensel lah, ngapeng pun tak apa. Dengan pen halus-halus tu kita kurang fakta dia tau. Setiap soalan tu. Sebab cikgu kalau bila latihan biasanya ke pelajar nak tengok fakta tu, mana fakta awak tulis. Fakta sejarah, soalan sejarah ni. Latih tu ni mana fakta dia. Cikgu nak baca fakta tu. Okay, baca jawapan, baca fakta gapo. Dia tulis dalam buku teks tadi. Ataupun mana-mana buku tak kira lah. Asal fakta ambil tadi eh. Nah, sebab itu sebagai latihan. Maksudnya kita betul-betul menguasai fakta sejarah dalam buku teks. Lain kali soalan keluar dalam SPM, kita senang nak ingat fakta sejarah tadi. Mudah kita nak ingat dah. Cikgu lah contoh lah. Kena kena buku dah. Cikgu guna buku. Sebab cikgu buat buku lah, cikgu guna lah. Macam tu. Ini contoh-contoh soalan lah. Surahanjaya read. Tahu read? Tak? Surahanjaya read. Read ke apa? Read baca. Read tu baca, macam baca lah. Kita dengar read, R-E-A-D eh. Dia R-E-I-D, read. Suruhanjaya read telah dibentuk pada tahun 1956. Apakah tugas utama Suruhanjaya tersebut? Tak, merangka perlembagaan, mengkaji kemerdekaan, perkenalkan Malaya Union, menjadikan tanah Melayu sebagai tanah jajahan. Jadi jawapan dia ada di situ, jawapan dia A eh, merangka perlembagaan kita. Jadi fakta dia, tujuan Suruhanjaya RIT ditubuhkan ialah untuk membincangkan, menyusun dan merangka merangka perlembagaan. Sama lah. Jawapan dia dengan A eh, merangka perlembagaan. Ya. Jadi awak kena ingat dua kali ya RIT tadi. Ya, yang tukar. Jadi dua Suruhanjaya di Malaysia ni eh. Suruhanjaya RIT, so RIT ingat baca. Baca ingat perlembagaan. Baca ingat pembagai air. So lagi Suruhanjaya Kobok. Tak, Kobok ni biasanya cikgu panggil dia Suruhanjaya Kalbok. Duduk di Kalbok. Orang duduk agak apa biasanya. Orang duduk mula-mula dulu-dulu lah. Dalam zaman cikgu dulu ramah petai-petai duduk di atas Kalbok ni.
Jadi buat apa tak kalbok? Tak, dia tak tinjau ke. Gewe lah lu suami. Ambil apa tiba-tiba tu pekong. Tak, zamir tu lah. Apa yang mekong gitu. Maknanya lu tak kalbok ni kobok. Kobok ni tinjau pendapat. Jadi awak ingat, kalau Rik baca, kalau kobok ni tinjau pendapat. Rakyat Malaysia ni sama ada rakyat mana-mana lah, Selabor, Sarawak ke, adakah dia nak masuk Malaysia ataupun tak sih? Itu Surah Hanjaya Kobok. Jadi Surah Hanjaya Kobok ni Surah Hanjaya meninjau pendapat rakyat Sabah, Sarawak, adakah nak masuk Malaysia. Itu Kobok. Kalau Rik baca, Rik berkaitan dengan perlembagaan. Pak dia Rik kan baca. Perlembagaan kan kena baca. Jadi kita baca. Boleh kan? Itu contoh. Soalan kata objektif tadi. Fakta duduk situ. Awak nanti hebat banyak gini, insyaAllah. Tinggi ya awak kata hatu lah. Nanti hebat banyak. Selur-selur tak apa malam-malam tu. Awak dua soalan kau, latihan tiga soalan kau, empat soalan kau. Kalau banyak lima soalan. Ya. Awak sikit-sikit lah apa, so sehari tak apa soalan. Cari soalan so, tulis fakta dia. Ambil mana-mana soalan daripada buku-buku mana-mana. Kau buku tek buat ada soalan dia. Kita cari fakta dia, kita tutup tepi tu. InsyaAllah. Awak tulis tu dia akan cepat ingat. Baca dengan tulis. Cepat kita tulis, ingat. Sebab kita eja seso. Tak, kita eja. Suruhanjaya. S-U-R-U-H-A-N-J-A-Y-A. Suruhanjaya. Kalau kita baca, Suruhanjaya. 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 Buat mari Suruhanjaya kobok dengan Rik tukar. Tak, Rik jadi kobok, kobok jadi Rik. Macam Rik tukar apa? Datuk On bin Ja'far dengan Ja'far bin On lah. Kalau kita nama kantorku, apa Pak Kata Muni? Dia kita Ja'far bin On. Tak, Datuk On bin Ja'far. Bukannya Datuk Ja'far On. Kau kenal kan? Datuk On bin Ja'far dengan Ja'far bin On. Nama tukar tu. Nama serupa tapi lama-lama je tukar habis. Nah, sebab tu lah. Jadi kita bila kita tulis, kita akan ingat benda tu. Kita cepat ingat. Jadi pelajar kena tulis. Catatan, nota, ringkas kau, catatan kecil kau, fakta, jawapan kau, tulis di kertas soalan tu. Ringkas, ringkas-ringkas, tak apa. So, ringkas yang boleh. Asalkan kita ada fakta. Awak tahu fakta dia. Kalau soalan ni, Surah Jari ni fakta di gapo. Surah Jari ni untuk gapo. Kalau awak ingat dia, tak payah rujuk kutip, tak apa. Surah Jari ialah untuk membincangkan perlembagaan negara kita atau merangka perlembagaan negara kita. Manakala Surah Jaya Kobok ialah duduk atas kabuk, dia tinjau pendapat orang ramai. Ingat kita deh. Boleh ke? Boleh tak faham? Aja. Boleh. Bagus. Senang cara nak ingat tu ke? Okay? Ingat tak? Surah Jaya Rik dengan Surah Jaya Kobok. Rik baca. Rik tu Rik tu ke? Rik kan baca. Tak. Kobok ingat tinjau. Duduk atas kalbok. Ingat kobok. Ingat. Mudah nak ingat cara untuk kita tackle soalan eh. Latihan soalan tu cikgu ada widah, jadi pelajar teralah buat soalan-soalan latihan tu kan. Kalau pelajar nak minta dengan cikgu pun soalan, tak ada masalah. Boleh minta dengan cikgu pun tak apa. Cikgu akan wi atas email cikgu, ambil nombor cikgu tu. Ada, mana carilah, tak tanya dengan cikgu kau. Minta bahan ikut email kau, apa kau boleh cikgu. Wi soalan, tak ada masalah. Cikgu boleh wi apa pelajar nak. Cikgu biasanya cikgu support pelajar. Wih, kalau cikgu pergi sekolah-sekolah, cikgu nota. Nota kau gapo kau. Ya, visto kak dalam bentuknya CD. Kongsi yang ramai. Tapi lah ni sebab dia ceramah di rumah. Ya, bila ceramah di rumah, nak wih bahaya tu payah. Ya, online lah. Jadi pelajar kena mitok dengan saya. Tanya dulu cikgu. Kita nak soalan objektif. Kita nak nota, nak fokus soalan. Tajuk soalan. Tak apa, insyaAllah. Tak, ambil nombor telefon saya tu pun dedah situ kan. Tak, tak ada cari lah nama saya Zambri Talib dalam Facebook ke apa ada belakang lah. Tak ada nombor telefon cikgu kan sana. Senang kita nak rujuk apa nak minta gapo behel pun insyaAllah. Dengan cikgu ni banyak behel lah. Kalau nak macam-macam behel ada lah. Untuk nota, untuk soalan-soalan ramalan ke, soalan target, soalan kebak semua ada belakang lah. Sebab kita nak tolong pelajar supaya kita nak supaya pelajar kita ni lulus SPM. Kita rasa tahun ni kau ramah pelajar ke lulus SPM. Ya, sebab ia bergantung sepenuhnya kepada soalan peperiksaan. Dia tak ada dah kata tiga. Kau niru tu. Dulu ada kata tiga, kita niru ke? Bukan niru, kita salah jawab. Kalau kelahan ujung ni tak nak jawab juga. Soalan kebak, pening juga.
Kalau kita tahu awak jawab apa, kadang-kadang nak cari jawab apa, tak jumpa. Soalan tanya pengenalan, dia tak kasi pulih. Tak, payah juga nak soal untuk ketiga ni. Tapi tak apalah. Sebab tahun ni soalan dia tak ada, dia bergantung kepada perprestaan sepenuhnya. Kata satu dah, kata dua, tak capur dah dengar. Kata tiga. Dulu kata tiga kena gunung. Kerana perasaan kalut lah awak kelah. Nyali. Banyak lah nyali lengur sama tangan. Habis dah awak peng kata tiga. Tapi Alhamdulillah, ni bergantung kepada awak nulis. Awak nulis banyak, markah jarah banyak. Ingatlah sejarah ni dia tak ada potong markah. Dia tak potong pun markah. Dia hanya cari jawapan yang awak tulis. Jadi pelajar yang tulis banyak, dia akan dapat markah yang banyak. Pelajar yang malah nulis, markah dia sikit sebab dia malah nulis. Sebab dia cari jawapan, dia bukan cari kesalahan. Kalau BN tulis banyak, banyak salah. Salah ejaan, salah ganti, salah ayat, salah gramatik ke apalah ayat macam ayat tidak gramatik lah. Salah tak ada penanda wacana lah, sejarah tak ada. Lengkap jawapan awak, boleh diterima sebagai jawapan, dia akan wimarkah. Betul, dia wimarkah. Cuma cara nak tulis ayat tu, cara-cara lah. Kita akan belajar lepas ni dah. Sikit-sikit gana cara kita nak belajar cara nak dapat markah tu. Ini contoh soalan dah. Lepas cikgu banyak soalan cikgu buat. Soalan objektif. Kalau nak boleh ambil lah. Boleh cari, boleh putus stack lah. Apa cikgu benarkan nak putus stack. Boleh putus stack lah soalan-soalan ni untuk buat latihan. Minta dengan cikgu putus stack pun. Tu bila minta dengan cikgu lah bila masa. Sebab ini nak jawab soalan nanti lah. Banyak soalan-soalan cikgu buat lah. Untuk membantu pelajar untuk dulu. Kata satu ni. Ya betul-betul kita betul banyak. Satu ni Okey, ni bentuk soalan lah. Ni bentuk soalan mudah. Aneka pilihan. Soalan ni lebih kurang ada 36 soalan ataupun 38 soalan. Mana jawapan dia ada A, B, C, D. Ada 1 dan 2 gitulah. Maknanya ada 38 soalan. 36. Ada 4 soalan 1 dan 2 tu. Soalan gini. Soalan hok aneka pelengkap. Ni cari hok salah. Tak? Cari hak salah tu. Mana salah kita pakar dulu lagi. Nak segera untuk meningkatkan kapal. Ini contoh lah. Ini contoh soalan. Soalan gini biasanya ada dua ataupun ada empat. Ada empat soalan ataupun dua. Ataupun ada tiga boleh juga. Asal tak logik. Lima dok. Dia satu hingga empat sahaja. Soalan yang berbentuk aneka pelengkap gini. Satu, dua, tiga, empat. Kita cari pilihan jawapan yang salah. Sebab mencapai kemerdekaan, kerajaan telah memberi banyak tumpuan dalam pembangunan sosial. Pendidikan, kesihatan, kemudahan sosial dan lain-lain. Mengapakah tersebut perlu dilakukan segera? Tak? Kita cari yang salah. Tak ada mana awak rasa jawab yang salah. Kita pakuh. Lalulah. Untuk cari jawapan kita dah. Itu contoh soalan lah. Ini contoh soalan lah. Siapakah pembesar yang bertanggungjawab menjaga keselamatan Kota Melaka? Tak, Kota Melaka. Teman kota kan, polis lah. Temenggung, jawapan dia tak? Temenggung ni faktor dia. Faktor dia. Faktor ni. Temenggung telah dilantik untuk menjaga keselamatan Kota Melaka. Faktor kan? Temenggung ni direct dah ayat dia. Tulis dalam buku. Tak, mana-mana jawapan awak bawa soalan ke tepi. Tulis sini tak apa temenggung. Tulis ayat-ayat sini. Temenggung telah. Bawa dia situ. Nyenggeng tak apa. Faktor dia. Cikgu tanya mana patah ni patah cikgu saya. Betul. Cikgu terima. Betul kan cikgu raih. Tak. Mana tulis di kertas soalan tu. Fakta secara. Lain kali tubik pula fakta dah. Kita ingat dah. Sebab kita biasa tulis dah ni. Panjir jawapan dia. Siapakah pembesar yang bertanggungjawab menjaga keselamatan Kota Melaka. Jadi kita tahu dah jawapan dia. Temenggung. Sebab ada fakta dia. Mana fakta dia ni? Fakta dia duduk situ. Temenggung telah dilantik untuk menjaga keselamatan Kota Melaka. Tu ayat dalam buku tek deh. Fakta dia senang kan? Kita ingat. Lain kali kita ingat lah. Oh Temenggung. Kota Melaka ayat dia. Jadi kita baca tu kita tulis. Kita baca saja tak ingat. Tak lama-lama dilih. Tapi bila kita tulis, memori dia tu masuk berlaku. Kita ajar Temenggung. T-E-M-E-N-G-G-U-N-G. Sesor. Telah. T-E-L-A-H. Dilantik. Dilantik. Ejo. Alah kata. Jadi kita senang.
Senang kerja kita tak? Kita ikan ingat lain kali. Tak apa lambat-lambat pun. Kita buat secara slow-slow. Sikit-sikit tak apa. Benda tadi lah. Contoh yang kedua. Ini fakta dia. Panjir fakta dia ni. Maklumat berikut berkaitan dengan perkembangan nasionalisme. Empayar Uthmaniyah dan Mesir tak? Fokuh Syed Jamal Al-Din Al-Afghani. Kumpulan Al-Urwah Al-Wuhta. Jawapan dia B. Tak? B je jawapan dia. Salah rakyat. Tak? Fakta di mana? Cari dalam buku teks ataupun dalam buku mana-mana ni. Peranan beliau telah menubuhkan kumpulan Al-Urwah Al-Uqta tu lah. Ikatan yang kuat. Memperkuatkan ni. Persaudaraan Islam. Sekarang tu pun tak bodoh. Saja saya tulis panjang ni. Nak suruh kita ingat fakta ni. Tak payah ke? Tulis banyak kali tak apa kita ingat. Setakat ni pun tak bodoh ayat awak. Korang nak korang sini ke. Enggak boleh lah tujuh dia. Itu cara kita nak buat latihan untuk soalan objektif. Latihan kita lah objektif. Itu soalan contoh juga. Tipe tulah tadi lah. Ada ayat tu. Tulah ialah kecelakaan yang menimpa seseorang kerana melanggar larangan ataupun titah raja dan menderhaka kepada raja. Itu fakta dia. Tulah tadi. Tulis sin-sin ni tepi ke mana-mana ke. Buat di kertas tak apa suku untuk soalan objektif ataupun malah. Buat kertas lain direct ke di kertas soalan tu tak apa. Biar kertas soalan tu orang kata apa buruk. Buruknya lebu tu. Sebab apa lebu? Sebab awak latihan sokmu. Awak tu tulis dengan banyak pen situ sebagai latihan. Jadi maknanya awak buat latihan. Kalau comel tak ada kurang gapo, tak tulis gapo, sport baru beli kedai tu. Tak ada guna, kita ada soalan. Jadi bila kita ada soalan, kita tulis situ. Itu menunjukkan pelajar yang bagus. Pelajar yang nak lulus SPM sejarah tahun ni. Tak? Biar nak CG SPM. Ugi zaman dia ni tak ada CG tu. Ada CG ni boleh membawa awak nak pergi ke mana-mana. Jadi kalau tak ada CG kat, rugilah kita. Kita yang rugi. Orang lain tak rugi tu. Cikgu tak rugi. Mak pak kita tak rugi. Kita yang rugi. Kalau kita lulus, mak kita utung, ayah kita utung, mak kita utung, kita ada gawe kat gawe kita utung. Utung belakang bila kita lulus sejarah. Sebab itulah kita kena buat betul-betul supaya kita boleh lulus. Walaupun kita berada di kumpulan harapan. Tak masuk kumpulan cemerlang pun tak apa, insyaAllah boleh lulus. Kadang-kadang markah kumpulan harapan yang lebih tinggi daripada kumpulan cemerlang tu. Dia terlalu fokus banyak dah mengaji fizik, bio, kimia. Siapa tak ingat ke sejarah. Alah tak pas sejarah. Boleh makan biasa-biasa si gitu je. Jadi kumpulan harapan ni dia duk target kau sejarah. Dia belajar sungguh-sungguh sejarah. Dia buat latihan sungguh-sungguh. Dia dengar kata cikgu, cikgu royak sungguh-sungguh. InsyaAllah dia akan dapat apa lulus sejarah dan boleh A pula ada. Boleh A kalau objektif dia tinggi lah. Puan murid cikgu tak lepas betul 39 tu 40. Tak? Kejut dia. Tak? Tinggi tu 39 per 40. Puluh yang diboleh A dalam sejarah. Walaupun suka terlama tapi tak apalah. Tak ada dah soalan tu. Dia buat latihan gitu je. Saya tanya dia. Nak kali kelas saya buat. Dah, dia buat latihan. Dia dengar semua cikgu cerita. Pak cikgu ngajar cikgu suruh cerita. Cikgu guna slide. Guna powerpoint. Cerita. Tak masuk soalan tunjuk slide powerpoint. Soalan-soalan hal lepas-lepas. Pak cikgu letak dah fakta situ. Kalau soalan ni fakta dia. Soalan ni fakta dia. Jadi dia memudahkan pelajar. Pelajar tulis balik. Cikgu tidak tulis dulu. Tulis. Soalan tak ada fakta. Cikgu soalan objektif. Pelajar tulis fakta dia. Bukan cari jawapan, cari fakta. Kita buat bentuk kumpulan, cari fakta. Okey, selesai cikgu untuk soalan kertas satu lah. Kita rehat mata. 5 minit ke 2 minit ke. Letak je. Maknanya selesai lah kertas satu ni. Jadi pelajar, cikgu harap perhatikan untuk kertas satu, sebab kita nak sambung pula mentah lagi teknik untuk menjawab kertas dua. Kertas dua ni kalau kelas pelajar pandai, dia senang sebab dia boleh nulis. Kalau kita kelas hujung ni, tak apa pandai tau kelas harapan ni. Tapi ramai juga pandai pun. Tidak semestinya tak pandai belakang. Mesti ada pelajar yang berkemahiran untuk menulis dalam bentuk esei lagu mana. Cikgu ajar cara mudah. Lepas ni cara kita nak nulis esei lah. Jadi tak ada soalan ke? Soalan kan satu. Kau ada para pelajar ada soalan untuk tanya kita satu. Tak ada kan? Ada boleh tanya chat tu. Boleh tulis kat chatting tu. Kenapa nak tanya soalan dah. Jadi ya, murid bertanya soalan dalam bentuk chatting. Jika kurang faham untuk menjawab soalan,
kata satu. 40 soalan, ingat satu jam sahaja. Jangan lebih. Ada setengah soalan, apa satu jam 15 minit ke? Mungkin dia 50 soalan. Sejarah dia ada 40 dah soalan. Nak dapat betul 30 tu. 30 granted A. 20 ke atas A lagi. Mana kalau awak ni nak 16, 17 tu boleh lulus. InsyaAllah. 16 lulus. Kalau betul 16, awak latihan awak betul 16. Up sikit dia naik sampai 20. Nanti sekali latihan tu dapat 20. Lepas pun cikgu duduk mengajar kelas hujung, ramah tembok lah kelas hujung. Okay? Tak tembok 10-10. Alifis STM pun dia kata dia tembok juga. Tapi dia boleh lulus. Cikgu heran, kenapa dia boleh lulus? Berani macam mana awak boleh lulus? Awak tembok je. Tembok tu 10 je objektif awak. Tapi macam mana awak jawab skim? Awak boleh lulus. Cikgu heran. Kita pun heran cikgu kita boleh lulus. Kita sorok cikgu dulu. Tapi kita masalah PM pula topah cikgu. Tak isi je juga. Oh Allah. Cikgu ingat kau mau lulus je. Apa sejarah lulus, PM pula tak lulus. Tak, masih lah. Jadi biar lulus dua-dua. Sejarah lulus, PM pun lulus. InsyaAllah awak akan dapat CJ. Dapat CJ tu, boleh lah kita nak pergi mana-mana lah. Nak kerja askar, kau nak jadi polis kau. Jadi bomba kau. Boleh lah. Ada masa depan, jaminan masa depan lah untuk kita bekerja lah. Sebab hidup susah. Dan ni kehidupan kita kau lama, kau susah. Jadi kita sebagai pelajar, kita kena jalankan tanggungjawab kita sebagai seorang pelajar. Macam mana kita nak berjaya dalam hidup. Nak pergi mana tu atau cita-cita masing-masing lah. Jadi alih bomba kau, macam-macam lah. Nak jadi askar kau, nak jadi polis kau. Itu atas diri awak. Jadi kalau awak boleh up lagi, awak masuk tingkat tenek tau. Belajar sungguh tingkat tenek. Sebab cikgu tengok awak masuk tingkat tenek ni, kebanyakannya bukan pelajar di kelas lain. Tingkat tenek ni pelajar kelas bawah-bawah. Kelas harapan. Masuk tenek dia ngaji molek. Masuk tingkat tenek dia boleh masuk je. Jadi cikgu dulu bukan kelas mana juga sekolah. Agak kau sejarah yang is omongnya kau lain. Tak bisa juga. Sejarah memang bisa lah sebab dia dengar cerita sejarah. Semua jadi minat sejarah. Atuk duduk cerita khas sejarah, duduk pada sahabat pulak. Pak Jepun mendarat tau. Jadi kita teringat. Untuk aku duduk ajar dulu. Cerita sejarah. Jadi aku jadi minat sejarah. Lala boleh nulis buku sejarah. Okey, kita sambung dah. Okey, yang kedua. Teknik menjawab kertas dua pula. Kertas dua ni kertas istilah lah. Ni kena jawab molek dah, kena tengok molek dah. Sebab kertas dua ni pelajar kena nulis sikit. Sediakan ada pen, ada kertas lah. Ada pen tu, cikgu nota cikgu Wee tu boleh kurang-kurang situ. Tak apa, pen tu kalau cikgu photostat untuk dia awak. Kata ada tu cari kertas. Tak dekat-dekat kita nak nulis buku kertas catatan kita tu. Okay, kalau buku kecil kau biar pelajar ni ada buku catatan. Cikgu dulu masa belajar sekolah pun ada catatan, tulis semua. Ya, setiap kali cikgu mengajar, tulis. Kadang-kadang jalan pun tulis lagi. Buku pun dia tulis. Gapok kita ingat. Kita terang apa. Tajuk ni gano. Terabuak. Sama-sama kita ngubah. Sebab dulu naik bah. Cikgu sekolah-sekolah menengah bukan cepat. Pilih satu. Tahu naik bah. Turun cabut tiga. Jalan kaki ke sekolah. Dia tak ada dulu bah atas kau dari ke sekolah. Dia naik bah sabuk gitu je. Turun apa. Dia cabut tiga tu jalan kaki ke sekolah. Jauh juga. Masuk kepada polis itu ada pagar kan. Tak naik, tak masuk ke pagar tu jauh. Masuk ke pagar kot tu. Tapi dia pakai masuk kot tu ke lah. Tebuk pagar kot tu, so masuk kot tu. Ramai dulu lah. Sebab dia jauh ke. Naik bah naik apa maksudnya jalan kaki. Alah ni ada kemudian pelajar dengan motor belakang sekolah. Memang cikgu tak ada pun orang berhak dengan motor lah. Dengan masikah yang ada sekolah. Tak, tadi satu dengan tiga dengan masikah. 4-5 orang naik bah sabuk jalan kaki ya. Pengalaman hidup lah. Naik basikal, lalu ke belakang airport tu. Lalu ke airport, masuk ke airport, sejuk sikit, mata tak panas. Lama cikgu sekolah dululah. Nak pergi ke sekolah PC tu. Walaupun cikgu mengajar ke momen, cikgu di sekolah di sekolah PC. 21-5 PC. Lepas tu nak kata nek, di semik. Lepas tu baru masuk universiti di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia. Tu belajar lah. Sana dah. Jadi harap ada lah. Kumpulan-kumpulan pelajar awak ni, harapan ni boleh masuk universiti lah. Ngaji tingkat tenis sungguh. Ngaji tingkat tenis sungguh, SPM sungguh dulu biar dapat CJ dulu boleh masuk tingkat tenis. Kemudian masuk tenis, belajar sungguh. Jangan cawa kau gawe, kau gapo kau, belajar sungguh insyaAllah. Harapan kita, masa depan kita lebih cerah. Okay, kita sambung dengan teknik menjawab kertas dua pula. Okey, yang pertamanya kita tengok soalan struktur.
Dia ada soal soktu kan? Soal soktu ni yang payahnya. Sebab soal soktu ni dia wajib jawab semua. Soal payah, payah lah. Soal senil, senil lah. Kalau esay kita boleh pilih. Tak, walaupun soalan tu kau sikit. Dulu soalan ada 7. Tak, esay lah ni ada 5 je. Tak, jawab 3 tinggal 2. Maksudnya kita boleh pilih lagi. Tak, tapi soal-soal tu wajib jawab semua. Ni hak memerangkap pelajar lah. Kadang-kadang pelajar tak boleh jawab soal-soalan. Payuh. Nombor 2 pun payuh. Tak, nombor payuh macam dulu tu biar ni tak. Target Thailand bro, aku ambil biar ni. Dia pun jawab Thailand, ambil kat biar ni. Salah jawapan dia je. Okay, soalan dia mengandungi 4 set soalan. Ada 4 set soalan situ. Untuk petang 2 ni. 10 markah bagi setiap satu set, 40 markah semualah. 40 markah. Mana kalau ilas so 10. Ilas so soalan 10. Sebab ramai tak lepas ramai ilas soalan, tapi ramai lagi orang boleh A walaupun ilas tak boleh jawab markah. Sebab ada soalan payuh so. M2 kalau 3 payuh soalan dia tu. Wajib jawab semua soalan. Tak boleh tinggal dah. Kena jawab. Kau mana-mana pun biar berjawab. Biar tulis. Cikgu ke kelas hujung pun cikgu nak suruh tulis juga. Oh, aku pada harapan pun tulis juga jawapan. Tulis saja apa saja yang awak tahu. Utamanya tulis di bahagian kebak tu. Tulis banyak. Keluarga Malaysia kau. Dulu jawapan banyak satu Malaysia. Kau baru ni pula mungkin sebab pada menteri kita baru ni. Popular kan keluarga Malaysia. Jadi nak mewujudkan keluarga Malaysia dah. Contohlah. Dua set soalan daripada tingkat 4 dan dua set soalan daripada tingkat 5. Dua set soalan, soalan satu. Dua tingkat 4 dan dua tingkat 5 dia ambil. Soalan nombor 1 dengan soalan nombor 2 tingkat 4. Soalan nombor 3 dengan nombor 4 soalan tingkat 5 dah. Tak boleh nak baca soal. Ini kalau awak baca soal buku tek boleh jawab dua soalan lah. Dua soalan lagi awak tinggal. Rugi dah. Kebab ada belakang. Soalan kebab tu ada belakang. Jadi nak tolong awak tahun ni ialah di kebab. Tak, banyak soalan yang kebab akan keluar. Kebab negara kita lah ni. Tak banyak jawapan dia. Tak apa. Warga Malaysia lah. Wujudkan perpaduan. Tak. Apa kerjasama kaum. Tak. Toleransi, toleransi. Kena ngapa nilai-nilai tu je. Untuk jawapan soalan kebab. Paling kita ada cara macam mana cara nak jawab soalan kebab. Cikgu ada teknik-teknik. Asyik ada lagu. Paling kita pasal lagu tu. Okey, mengandungi pecahan soalan soktu ni. Dia ada A, B. Ada A, B, C. Dan ada A, B, C, D. A, B boleh. A, B, C boleh. A, B, C, D boleh. Jadi nombor akhir tu. Tak, nombor akhir tu kalau kalau B, B kebab. Kalau C, C kebab. Kalau A, B, C, D, D kebab. Ataupun C dengan D kebab dua-dua. Dia bagi soalan kebab. Tak, soalan kebab ni soalan negara kita lah. Jadi mudah untuk kita menjawab soalan kebab tadi. Pecahan akhir ialah soalan kebab. Nah, kecehan akhir tu, kalau A, B, B akhir kan. Jadi B kebab. Kalau A, B, C, C kebab. Kalau A, B, C, D, D kebab. Jadi jawablah soalan kebab. Tulis apa saja yang awak tahu tentang soalan kebab. Sebab learning kebab mudah. Sebab apa? Soalan sejarah dua-dua tingkat 4 dengan 5 hal negara kita lah. Jadi kebab negara kita ni banyak. Banyaknya untuk mewujudkan hubungan rakyat kita, perpaduan kaum, dan kerjasama dalam bentuk keluarga Malaysia. Pandai-pandai lah ulas jawapan ayat, jawapan awak tu deh. Buat dalam bentuk IC lah. Ada kesalahan je, kita tunjuk depan ni ada kesalahan ke apa lah. Ini contoh lah. Tingkat 4 tak, tema dia. Ni hak hijau ni cikgu tanda petik lah. Tak. Warisan negara bangsa. Penting. Kan negara kita buat satu. Tak, baca hak hijau dulu lah. Era peralihan kuasa. Ancaman komunis. Tak. Yang perlembagaan persekutuan Tanah Melayu 1957, bab 1, bab 4, bab 6, bab 9. Baca waktu dulu. Barulah kita ambil bab-bab lain, bab merah. Maksudnya hijau tu lebih penting. Untuk soalan SPM tahun ni dah. Hijau tu. Kemudian konsep kedaulatan. Gagasan Malaysia, cabaran selepas pembentukan Malaysia. Membina kemakmuran negara. Kecemerlangan Malaysia di persada dunia ni tingkat 5 dah. Hijau-hijau tu dulu dah.
Belajar hok hijau tu dulu. Lepas tu tengoklah hok merah juga, jangan tinggal teru. Jangan ambil hok hijau saja. Hok merah pun kena ambil juga. Cuma tajuk-tajuk hok apa ke didahulukan eh. Didahulukan untuk kita hafal dan belajar ataupun kita buat latihan fokus kepada soalan-soalan daripada tajuk-tajuk hok warna hijau dulu. Barulah kita pergi ke tajuk-tajuk hok warna merah. Lepas hok hijau kita kuasai belakang dah, kita gilah. Pelajar boleh nak ambil gambar ni ke, tekan logo empat segi tu, tekan print screen tu lah, kalau di handphone, tekan pun sekala lah untuk apa, ambil gambar di screen tu lah. Kalau laptop dia ada gambar segi tu, klik saja, dia akan sipir lah dalam file mana-mana lah, untuk awak sipir dalam file awak. Lain kali nak baca, mudah. Nak saling tak ada ni, ataupun ada beheader, tak ada masalah lah, boleh ambil. Gambar dah. Okey eh. Ni tajuk fokus juga eh. Tajuk fokus. So, ni cikgu ada bagi rasa ni. Cikgu V nota lah. Bagi tajuk tak. Tajuk 9, tajuk 10, tajuk 11. Tak, setiap tajuk ni biasanya dia akan ambil so. Tak. Tajuk 9. Dia akan pilih buat satu ataupun buat dua. Target buat satu kan? Buat dua. Tak. Soalan. 3, 4, 5, 6. 2 soalan. 7, 8, 9, 10. 2 soalan. Tak, 2 soalan, 2 soalan. Dia akan ambil dalam, ikut tajuk tema lah. Tema dalam SPM kita. Dia akan ambil mengikut tema. Dia dulu panggil tema. Sekarang panggil tajuk kan. Tajuk 12. 1, 2, 3, 4. Mungkin 2 soalan keluar. Tajuk 13. 5 dengan 6. Dia akan ambil so. 5 atau 6. Tajuk 14, tajuk 15. Dia akan ambil. Dua soalan, 7, 8, 9, 10, dua soalan akan keluar daripada mana-mana bab dia akan ambil lah. Pelajar boleh tekan tu, ambil print screen eh. Sipir file dia eh. Nak guna nanti nak baca tak. Tajuk gapo tu lah tak belakang. Sebab soalan, tak boleh nak apa kata fokus direct. Sebab apa tak boleh fokus direct? Sebab soalan tak keluar lagi dalam peksa. Soalan tak keluar. Maksudnya soalan tak belum keluar dalam soalan peksaan SPM. Kalau keluar, dia tak apa kita boleh pakai buat dah. Ajak latar belakang negara bangsa ke Cina, negara bangsa ke keluar dah. Kita buat tak keluar dah. Tapi sebab SPM kita tahun ni SPM pertama 2021 ni SPM pertama. Maka kita pilih semua tajuk. Semua bab kita kena belajar belaka. Tak ina wak ramale, bab mana oh, tak keluar lagi. Sebab semua tak keluar lagi belaka. Cuma kita fokuslah untuk bab-bab yang cikgu tanda warna hijau tadilah. Itu bagi cikgu lah. Walau yang tak tahu atas cikgu awak lah. Cikgu awak target gapo. Soalan-soalan SPM nanti. Tapi jangan target sangat sebab tak keluar belaka lagi. Belajar semua soalan. Jangan pakai target lalu baca ni. Kau si baca lain. Tak boleh gitu lah. Sejarah kena baca. Belakor, kena buat latihan belakor lah. Okey, contoh soalan. Contoh soalan eh. Ada nombor. Contoh soalan satu ni. Ya? Tak ada share screen ke? Tak apa, Ego. Tak apa dah. Okey, kejap. Sebab tak nak, screen tu kecil. Screen tu kecil eh? Tahu, no, saya tak boleh nampak yang cikgu present. Tak boleh nampak, jadi mati. Dia share screen eh. Boleh. Cik buka lampu je. Kejap. Sorry. Cik share screen pula. Apa tak jadi tadi? Atas komputer masing-masing lah. Okay. Sebab cik kita ingat kau takut tak jadi kat saya lah. Okay. Masing-masing tu. Boleh print screen lah di masing-masing tu kan. Nampak boleh lah. Okay, alhamdulillah lah bagus. Okay, boleh kita teruskan lah. Okay, contoh soalan dah. Contoh soalan tu dah. Kalau pelajar nak ambil gambar pun guna handphone pun tak apa juga. Nak print screen pun boleh juga. Tak ada masalah. Okay, tengok soalan dia. Contoh soalan kertas dua lah. Soalan ni dia ada nombor 1 dan 2. 1 dan 2. Tak. Jadi soalan 1 2 ni tak perlu buat ayat.
nyatakan dua golongan yang berada pada golongan pemerintah. Ini teknik contohlah kalau kita nak jawab. Biasanya soalan satu ni dia ambil dekat tepat. Ha, jadi cikgu ambil dekat tepat ni. Melakor kan dekat tepat. Dia ada dah ni. Tak? Ha. Dia ada apa ni? Satu dan dua. Ha, satu dan dua ni. Biasanya kalau ada satu dan dua ni, jawapan pelajar direct. Tak payah buat ayat. Daripun cara nyatakan je. Nyatakan dua golongan yang berada pada kategori pemerintah. Tak, tak perlu kita buat ayat. Tapi nak buat ayat boleh juga. Dua golongan yang berada pada kategori pemerintah ialah. Tapi jari pelajar buat tak. Ha, kalau ada nombor tu satu dua ni maknanya pelajar tak perlu buat SD. Direct tulis jawapan. Sultan. Tak, direct ya. Ha, pembesar. Dua markah. Ha, cukup dua markah boleh. Tak, Nisa, Nisa. Ha, baik. Dua dah markah situ. Senang aja. Ha, dua markah. Memang kan boleh dua markah. Ha, tapi cikgu ajar kalau biasanya, kalau soalan game ni, tambah soal lagi nombor tiga sendiri. Buat nombor tiga. Ha, tulis gapo pun. Berkaitan golongan pemerintah tadi. Ulama ke. Tak, tak. Takut ada salah manusia. Tak, sini salah. Abu buat gapo sini. Ha, hamba duduk sini tak. Ha, hamba duduk situ ke. H-A-M-B-A. Ha, hamba lah kata kat sini. Tak, jadi jawapan awak ni salah sini. Salah, pak ni pembesar ada. Pak ni golongan ulama ada sini. Dua juga markah dia. Maka awak akan dapat dua juga markah. Dua betul dua. Paling kena wi lebih tu. Wi lebih semua. Jangan kita kali nak dua wi dua. Biasanya kalau kita nak dua wi tu. Nak dua wi dua. Jangan slash. Sultan, pembesar, ha, tak boleh. Jangan slash gitu. Slash tu dia takut awak confuse. Dia nak direct jawapan satu dua. Kalau yakin gubuh nombor diri. Kalau salah tak apa. Jawapan sejarah ni dia buka cari. Masa dia cari salah. Dia cari jawapan yang betul. Kalau salah dia tak pakuh. Cikgu salah ni pakuh lah. Dia tak pakuh. Kalau soalan peksa nanti dia tidak akan pakuh. Dia direct. Beri markah. Dia raih. Kalau betul raih. Boleh? Itu contoh lah soalan. Ni contoh soalan kita dua. Contoh lagi tak? Secara umumnya apakah yang dimaksudkan dengan nasionalisme? Apa maksud nasionalisme? Ini kena buat ayat tak? Boleh tulis cinta negara lalu. Boleh tak tulis kita? Cinta negara. Tak boleh. Tak boleh. Kita ada dah. Kita tahu dah. Nasionalisme maksud dia cinta negara. Cinta negara. Dia perasaan cinta. Dia perasaan cinta yang berada terhadap bangsa dan negara. Bagus tu. Kita kena ada. Kena ada yang dimaksudkan dengan nasionalisme ialah. Kena ada. Maksud nasionalisme ialah. Kena ada ayat depan tu dah. Ayat lengkap. Comel eh. Nah, maksud nasionalisme ialah perasaan cinta yang mendalam terhadap bangsa dan negara. So markah baru. Dua markah dia tu. Guna penanda wacana. Ni penanda wacana ni. Selain itu, penanda ataupun seterusnya. Kena guna nak tandakan awak tu puan kata ayat kedua. Nak tanda awak mula ayat kedua. Tak boleh nak koma. Jangan guna koma. Koma ambil ia juga merupakan. Ataupun ambil penentahan untuk membawa kepada kebebasan air. Tak boleh. Guna selain itu, ia juga merupakan perjuangan menentang penjajahan untuk membawa kebebasan kepada tanah air. Itu jawapan yang lengkap. Mana satu sini, satu markah dan sini satu markah. Jadi dua markah. Tiga markah dia boleh ni. Tapi kat markah penuh dia, dua saja. Ia juga perjuangan menentang penjajah satu untuk membawa kebebasan pada tanah air satu lagi. Maknanya jawapan dia tu tiga ada markah. Tapi pelajar bagus ni ayat comel tapi dia boleh wi dua markah saja. Sebab apa soalan tu markah dia dua aja. Awak tengok jawapan markah bawah dia tu. Berapa dia nak? Kena tengok semua markah tu jangan. Soalan nak dua je, awak tulis jawapan lapan markah, rugilah. Sebab dia akan beri dua sahaja, markah dia situ. Ada semua pelajar tu, dia tak tengok pun. Soalan dia tak tulis, nombor dia tulis. A, B, C, bakal jawab semua penggai semua. Dia capu A, B, C, D. A, B, C, jangan capu. Nombor A, A, B, B. Tapi kalau soalan tu ni tulis di tempat yang dia sedia dah. Soalan tu dia ada dah bahagian ni. Awak situ, biasanya bahagian tu
dalam soalan puasa yang besar. Tak, ruangnya dia luas. Muak untuk awak buat ayat dan muak untuk awak nombor lain. Tak muak tak apa, tak ambuh nombor mana pun. Asal boleh makah ya. Tak, sejarah ni nulis banyak. Makah pun banyak. Leh. Okey, contoh soalan dua. Contoh soalan ketah dua lagi, satu lagi. Itu contoh. Sebab maaf cikgu kurang dah. Cikgu ada ceramah. Marinya ceramah dah di sekolah lain. Jadi cikgu kurang lah. Okey. Contoh. Jelaskan ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Pelajar telah tulis. Tak? Dia buat jawapan gini. Jawapan ni. Cikgu tukar warna. Guna warna dengan warna lain. Warna hijau ke pula. Ni. Tak? Dia buat undang-undang. Dia buat rakyat. Dia buat kerajaan. Dia buat nombor. Nombor pula ibu-ibu. Soalan tak nombor. Jelaskan. Soalan tu jelaskan. Tak ada nombor kan soalan jelaskan. Jelaskan ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Maka dia jawab gini. Maka boleh setengah-setengah je. Dia setengah-setengah dua markah lah. Rugilah dua setengah dua markah. Rugilah awak markah tiga patutnya dapat dua. Ya, rugilah ilai besar. Ilai free-free. Jawapan tahu. Rugilah. Nah, jadi cara nak buat ayatnya, buatlah jelaskan ni. Buat jelaskan ni, awak potong jelaskan ni. Awak ambil ayat ni, awak tak bawah. Awak situ. Ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka guna perkataan ialah. Nanda wacana ni ialah. Tamu ialah je. Ambil jawapan dia. Undang-undang tadi mempunyai undang-undang. Mempunyai undang-undang. Boleh sama kah? Nak sambung ayat. Tak? Kalau itu tak boleh perenggir lah. Kalau isi boleh buat perenggir. Tak? Selain itu, sambung ayat lain. Wujudnya rakyat di dalam sesebuah negara. Nak sambung ayat lagi. Seterusnya, ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka ialah mempunyai kerajaan yang memerintah sesebuah negara. Tak? Dia guna lagi ni. Ciri negara bangsa ni. Tak apa. Tak ada masalah kau. Comel jawapan dia. Sambung ayat ni. Merah ni jawapan dia tadi. Ni beri tiga markah. Tak? Wajah setengah. Rugilah. Itu contoh cara nak buat jawapan. Essay. Jangan buat nombor sendiri. Untuk soalan jelaskan ni. Dia wui dia ruang edok. Tak ada nombor maka kena buat dalam bentuk essay. Soalan satu pun kena buat dalam bentuk essay. Tak boleh buat dalam bentuk nombor. Kecuali dia wui nombor. Tak ada nombor kena buat ayat awak dalam bentuk essay. Kena ingat tu. Okey, contoh lagi soalan. Senaraikan nama dua orang tokoh British yang menyokong pembentukan Persekutuan Tanah Melayu. Dia ada nombor. Ada nombor dah. Dia ada nombor kan. Jadi tokohnya ialah Sir Edward James satu markah. Sir Malcolm MacDonald satu markah. Jadi dapat dua markah dah sini. Tapi ada setengah pelajar dia buat sepuluh bawah ni ya. Dia buat ayat. Ada nombor. Dia ambil nombor ke dah dia tulis itu. Namakan dua orang tokoh yang menyokong pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ialah Sir Edward James. Selain itu tokoh kedua ialah Sir Malcolm MacDonald. Seterusnya ialah LG Gammon. Satu markah. Super ya. Dua juga markah sama je. Teknik yang sama. Cuma tak perlulah buat macam ni ya. Sebab kalau ada nombor dah tak perlu buat gini. Nak buat boleh salah masalah ya tak marah boleh markah. Cuma bazir masa awak jelah. Macam Cikgu Syul kan tak payahlah ni dah. Tak payah. Direct tokoh. Nak nombor seorang tiga buat nombor tiga tulis tokoh LG Gammon sini. Takut salah atas ni tu. Salah atas ni awak LD Jemen. Dapat markah, super tu loyo juga. Dua markah juga. Walaupun hak satu salah. Itu teknik nak jawab soalan satu lah. Jadi teknik betul-betul. Belajar ada nombor, buat dalam bentuk nombor pula. Kalau tak ada nombor, buat dalam bentuk essay. Satu penggel tak apa. Sebab esok tu pendek je penggelnya. Kalau soalan 4 markah tu, buatlah dua penggel. Dua penggel. Kalau dua tiga markah ni so perenggir dua markah dua perenggir ada atas pelajar lah masa nak jawab perisa jangan takut nak buat perenggir tak perenggir so lagi jangan tulis dengan pen tulis dengan pensel gunakan pen warna hitam tak kira hitam kau biru kau jangan guna pensel sama sekali
Takut lah ni kohor berat. Lah ni dia apa scan kan. Dia tanda dengan komputer, dia scan. Takut komputer, apa, pensel tak nampak di lab. So memang kena sapu. Tak? Kalau kertas pun memang kena sapu. Tak? Jangan jawab dengan pensel. Guna dengan pen. Pen warna hitam ataupun warna biru. Jangan guna pijar dengan merah. Nyanyi awak guna pen merah. Pemesan tak lagi kan? Pemesan guna pen merah tu. Jangan guna. Sekali-kali guna pen warna merah. Aku pelajar tak kira. Ada pen ke apa tangan pun tak ingat. Tengah aku. Aku tengok nulis habis awak pen. So dua ada pen merah. Oh, dia gahar dengan pen merah. Jangan deh. Jangan guna pen merah. Guna pen biru ataupun hitam banyak sikit. Kata isi ni bawa dah 3 watak pen. Untuk nulis pen yang kita rasa selesa. Jangan kita nulis pen yang kita tak selesa nulis. Kita guna pen yang kita selesa nak nulis. Jangan guna pen dawak cair tu. Tapi pensel bukan boleh masih banjir. Tapi tak kira lah. Aku ujir kau. Kena ujir kat. Habis cair huruf awak. Okay, soalan soto, saranan kepada calon. Jawab semua soalan soto. Jadi jawab semua, jangan tinggal. Tulis apa saya tak tahu, tulis juga. Biarlah tulis pun. Kebab tu ada untung. Bila awak tulis ada markah. Mengikut peruntukan markah. Ikut markah dia beri. Kalau markah 4 banyaklah sikit isi. Okay, kalau 4 mesti 2 isi. Tak. Kalau 4 tu mesti nak 4 isi. Ataupun kalau fakta tu huraian dan contoh. Atas jawapan awak lah, pemeriksa akan tengok atas jawapan pelajar. Kalau dia beri kepak markah, awak bagi 2 isi. Tapi cukup fakta, cukup huraian dan cukup contoh, tak ada masalah. Dia akan beri markah juga. Tapi kalau beri 4-4 selalu pun tak ada masalah, boleh 4 markah juga. Kalau isi dia banyak. Baca dan faham kehendak soalan itu betul-betul. Faham dulu, gapur dia nak, jangan mudah. Tengok soalan, buku bakal buat selalu. Jangan gitu. Tengok dulu betul-betul. Baca dan faham. Hendak soalan tu betul dulu. Jawab soalan yang senang terlebih dahulu. Awak cari soalan mana awak rasa senang dulu mula-mula tu. Jawab awak senang dulu. Biar awak payah tu. Tengok awak payah satu. Awak payah dulu. Mesti kau senang. Jawab nombor tiga tu tak ada masalah. Sebab dia nampak kan untuk jawab lagi belakang tu. Kalau objektif tinggal. Kalau essay tu ni tak ruang ni. Awak boleh pilih. Soalan awak senang dulu pula. Berhabis soalan tu dulu. Cari soal mudah-mudah. Lepas tu pergi soal esay, cari soal esay, soal mudah dulu tak? Cuma janganlah soal esay tu, kertas yang sama tu, awak guna nombor tu. Saya cikgu ada kertas kan? Contoh kertas hajar cikgu ni. Awak nampak kertas hajar cikgu tak? Tak, selah tak? Lepas esok kat, nombor tu, soalan 5 esay, 5. 5 A, 5 B, belakang pula 5 C. Jauh sikit ambil tengah, 5 C. Tak apa tinggal ruang pun. Apa sama, ada bentuk buku pun sama juga. Dia punya ada bentuk buku dah kan. Soalan 5 mesti memula tak. 5 A, 5 B, 5 C. Belakang ni, tengah sikit. Untuk C, dia juga ada ruangnya dia. Jangan pula soalan nombor 5, soalan nombor 7. Belakang ni. Lepas tu, nombor ni sini. Datang mana nombor ni? Nah. Jadi, so kertas tu untuk so nombor je. Jadi pada ingat, so kertas ni mau tiga soalan, tiga lah kertas lah. So kertas ni guna untuk tiga satu nombor. So kertas nombor 5A, tulis soalan 5A, waktu soalan 5B, soalan 5C ambil tengah. Kedai ruang yang kita nak nulis bila ambil masa. Guna masa sepenuhnya, jangan tu lebih awal dalam periksa. Guna masa sepenuhnya. Okay, ayat lengkap. Ringkas dan padat. Kena padat deh. Ringkas dan lengkap. Jawapan dalam ruangan yang disediakan. Satu kali sedia dah. Jawab dalam ruangan yang disediakan. Jangan buat satu ni kita buat di kertas hajar. Tak. Soal satu tak boleh buat di kertas hajar. Soal satu kena buat di ruangan yang dia sedia dah. Dia ada dah ke ruang dia ke. Okey, seterusnya teknik menjawab soalan esei pula. Kita menjawab soalan esei pula. Terdiri daripada 5 soalan. 2 atau 3 soalan daripada bab tingkatan 4. Dan 2 atau 3 soalan daripada bab tingkatan 5. Jawab 3 soalan saja. Jadi pelajar ni pilih 3 aja soalan daripada 5 tu. Dulu 7, utang banyak lagi. Ni pilih 3 daripada 5. Maknanya kita boleh pilih soalan mana-mana dah. Tapi nombor tu kena hati-hati lah.
dengan hati-hati. Jangan nombor 5 nombor 7 nak jawab menit tak boleh. Ha? Ruangan awak tu ha, ni so kertas tu, kertas dia wii tu untuk satu nombor sahaja dah. Ha, ingat waktu dah. Jangan capur dengan nombor lain. Ha, tak rugi kita nak tulis nombor lain tak boleh. Ha, kalau kita buat nombor tu senang, pemain nak pesta, pasal dia akan belek je. Ha, soalan awak tak perlu cari nombor berapa-berapa, tukar nombor ke gana kau, tak perlu lah. Ha. Kalau buat satu line, itu satu nombor lah. Ni tak soalan kat nangin dengan dia. Lol mungkin kalau tahun ni pesta pun dia bagi buku pula tu. Ha, buku kau mudah maknanya banyak dari tu dia tulis lah. 20 markah bagi setiap, maknanya 20 markah, 3 soalan, dia 60 markah untuk soalan. Ha, isilah. 30 minit untuk satu soalan. Jadi masa tu set, 30 minit tu untuk satu soalan. Ha, cari isi dulu, tulis rangka dulu lah. Di kertas, dia tulis soalan tu. Rangka-rangka, gapa rangka nak jawab. Soalan nombor satu kita jawab, gapa rangka dia A, gapa rangka dia B, gapa rangka dia C. Barulah kita nulis di jawab pes benar. Jangan kita gaduh nak jawab direct. Cari rangka dulu, kata kunci dulu untuk setiap persoalan yang dia soal tadi dah. Wajib jawab dalam bentuk esei. Wajib dah. Poin dilarang sama sekali dah. Dalam bentuk poin memang tak boleh sama sekali. Haram sama sekali bentuk poin. Tak ada markah lah bentuk poin kadang-kadang. Boleh setengah-setengah-setengah lah. Rugilah kalau kita jawab dalam bentuk poin. Kita jawab dalam bentuk esei lah. Okey, teknik ya, seterusnya. Kata tugas. Nyatakan, apakah, senaraikan dan berikan. Ini kata tugas soalan mudah. Ni soalan dia. Nyatakan, apakah, senaraikan dan berikan. Soalan. Jadi soalan ni dia nak fakta sahaja. Satu fakta. Senaraikan. Okey, ada huraya tu. Berikan contoh. Apakah, nyatakan nama-nama. Fakta je, tak ada huraya, tak ada contoh tak. Contoh soalan, nyatakan kandungan dalam senarai bersama Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Itu contoh soalan dia tak. Nyatakanlah. Tapi kena buat alih bentuk esei, tak boleh buat nombor tak. Antara kandungan, jadi bolehlah nyatakan buat ayat. Boleh berkata nyatakan ni, botol. Potong nyatakan ni. Kita ambil kandungan lalu. Kandungan. Jadi ayat pertama. Antara kandungan pun tak apa juga. Kandungan pun tak apa juga mana-mana lah. Ayat isi. Antara kandungan dalam senarai bersama ialah kebajikan awam. Kita nak buat dam pun tak apa juga. Jangan koma. Koma salah. Selain itu ialah pembahagian biasiswa. Seterusnya, senarai bersama ialah perlindungan hidupan liar dan taman negara. Di samping itu, senarai bersama juga ialah perancangan bandar dan desa. Pak markah. Ya, kalau dia dapat soalan dia pak markah lah. Dia dapat. Kalau soalan dia 3 markah atau 2 markah, 2 isi. Lah, 2 isi dia cari. Soalan nyatakan, apakah, senaraikan, berikan. Memerlukan fakta sahaja. Satu fakta, satu markah. Okey, seterusnya kata tugas lain pula. Yang kedua lah. Tugas yang kedua ni banyaklah soalan selebihnya. Biasanya soalan kata tugas tadi untuk soalan nombor A. Nombor 5 A. Bila masuk B dia akan pergi mengapakah? Bagaimanakah? Jelaskan. Sejauh manakah? Perihalkan. Terangkan. Ceritakan. Uraikan. Banyak tu. Kata tugas tu. Jawapan dia wajib menggunakan ayat lengkap. Ayat berlapis-lapis dan mempunyai penanda wacana. Fakta, satu markah. Iwi. Uraian, satu markah. Iwi. Contoh pun, satu markah juga. Jadi satu fakta tu boleh beri 3 markah. Pada pelajar lah. Kalau pelajar pandai buat ayat. Untuk dapatkan 3 markah untuk satu penggal, satu fakta. 3 markah, satu penggal. Tak. Masuk isi kedua buat penggal lain. Untuk soalan isi lah. Contoh. Tu contoh. Ini hukum anda. Maaflah, saya hukum anda dah. Okey, jelaskan ciri-ciri negara yang berdaulat. Lapai markah ni. Tak, lapai. Banyak kan lapai markah kan? Lapai markah. Jadi buai lah. Jelaskan ni. Buai perkataan jelaskan. Ni ambil direct depan lalu. Tak? Setiap kali penggel pun tak apa guna makna. Tak ada masalah.
Dia tak marah kau. Dia tak suka pelajaran ayat tuluh. Ayat tuluh, muka soalan tuluh je. Ya. Ha, dia tanya, ciri-ciri negara yang berdaulat sama ialah saja. Ciri-ciri negara berdaulat ialah mempunyai pemerintahan. Ya, itu fakta. Ha, F1. Ya, kewi maka F1 dia tulis. Ha, awak pun sambung. Nak sambung ayat tu guna perkataan ayat itu. Penanda wacana ayat itu. Iaitu pemerintahan untuk menjaga kestabilan politik negara. Huraian. Ha, dua markah. Ui, contoh. Contohnya, pemerintah negara kita yang diketuai oleh Yang di-Pertua Agong. Nah, ha, menjalankan pentadbiran negara demi kestabilan negara. Tiga dah boleh markah. Nah, so fakta, tiga markah dah awak dapat. Ha, cuma atau asing kan? Ha, singgah kau ataupun awak panggil kau. Ha. Contohnya, Malaysia berkongsi sepadan dengan Thailand dan Indonesia. Tiga markah pula sini. Jadi tiga campur tiga ni dah. Nak dua lagi markah. Markah dia lapar je. Nak buat isi yang ketiga. Guna seterusnya. Jangan koma. Seterusnya ambil persoalan balik. Tak sini mula. Cara mudah. Ni cara mudah lah ni aku ajar ni. Tak perlu kita ayat balik-balik eh. Seterusnya, ciri negara berdaulat yang ketiga ialah mempunyai perundangan. Nah, fakta. Apa perundangan? Guna perkataan iaitu. Iaitu merupakan asas kepada peraturan negara. Huraian S1, S2, S3. Ini contoh. Contohnya, Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Berapa dah? 3.9 dah lebih dah ni. Apa makan awak boleh 3 perenggan je. Boleh 9 dah. Tapi pelajar ni rasa tak cukup lagi, dia whistle lagi. Dia buat kata akhir sekali. Tak? Akhir sekali, ciri negara berdaulat ialah mempunyai rakyat. Itu merupakan penduduk di sesebuah negara. Contohnya, penduduk negara kita terdiri daripada pelbagai bangsa Melayu, Cina dan India. Maka 3x4, 12. Pelajar ni dapat 12 markah. Tapi markah dia lapar je. Jadi dia akan wih lapar juga lah. Maknanya markah penuh. Pelajar ni akan dapat markah penuh. Ayat ringkas je. Tak. Satu perenggan 3 baris je. Tak. Dia buat kalau buat 3 perenggan pun cukup dah ni. Tak. 3 baris, 6 baris, 8 baris je. 3, 6, 8. 8 baris saja. Pelajar ni dah dapat markah penuh untuk 8 markah. Soal esei tadi. Mudah ke? Jadi jawab cara ni dah. Ayat mudah ambil ni lah. Buat je kepala soalan tu jadikan ayat dia. Ha, tak perlu kita nak sama-sama ayat lain, hok pening-pening. Ambil direct ayat dia untuk buat ayat. Ada berlaku kan? Okay? Ada sini berdaulat, ciri berdaulat, ciri berdaulat, ciri berdaulat. Tak apa, awi suku pun. Tapi dia akan wih makah. Maksudnya, apa pemirsa akan wih makah penuh sini. Pada pelajar. Ya, sejarah sebab itulah sejarah boleh makah penuh. Nulis banyak, boleh makah banyak. Nulis sikit, boleh makah sikit. Tapi tengok pula kepada makah. Makah lapar ya. Kalau kebab tu nak makah nulis banyak lah. Tak apa kebab nulis banyak. Sebab banyak nulis banyak makah. Itu contoh ni, kita tengok benda ni ada kodok. Dalam jawapan pelajar tadi wajib dalam bentuk esei. Esei dah. Tak esei dah saya buat. Respon kata tugas. Ada dah kata tugas selain itu. Tak. Penggunaan apa? Penanda wacana. Ada dah wacana ni. Wacana ni. Ada fakta. Fakta ada dah. Huraian ada dah. Contoh ada dah. Tak, contoh ada dah. Contoh, ayat contoh. Seperti tu contoh dah. Wajib dalam bentuk esei. Esei dah. Asingkan perenggai. Asing dah. Perenggai ni sasa perenggai, sasa perenggai tau. Jadi bila guna ni kena ada. Tu, setiap kali awak latih, awak tak senang. Cikgu tanda pun cikgu tak benda ni. Pelajar ni wajib dalam bentuk. Buat asing dah. Ada respon kata tugas dah. Ada kata tugas dah. Ada fakta, ada huraian, ada contoh dah. Ayat esei dah. Asing ke perenggai tak? Tapi perenggai tak apalah. Cuma cikgu galakkan guna perenggai tadi. Sebab pelajar yang guna perenggai ni, dia jawapan dia nampak lebih kemah. Pemeksa pun tak pernah mata.
sebab pemirsa biasalah kalau cikgu kisah ketah tak. Kata ketah jaruh air, pelah mata kena pakai stek. Tak, tak nampak mata tak. Ha, ni pakai stek tengok. Ni pakai stek tu. Tak tak? Ha, cikgu dah tak pakai stek lah. Jadi pakai stek tu nak ikat je sokong game lah. No, nak cari jokpe, nak baca jokpe, nak cari, nak tanda. Tak tak? Dalam komputer kau lah, pelah mata. Tak, nak cari isi dia tu. Walaupun, walaupun boleh besar. Ha, tapi nak cari tu jokpe awak tu. Ha, jadi tu boleh molek ayat dia kemah. Tulisan pun biar comel, jangan terlalu reket doa. Jangan terlalu tak nampak doa. Pen biru biasanya kalau ada jenis pen biru tu dia kurang sikit nampak jokpe dia. Ha. Ha, kalau molek lah, itel lah kalau molek. Kalau biru tu kan tak apa. Ha. Ada setengah biru tu dia kabur. Ha. Ada setengah-setengah tu tak nampak. Ha. Ha. Biasa tak jelas mana untuk tengok jokpe awak. Ha. Tahu sama ada peksa di komputer lagi ke atau peksa kertas. Ha. Kalau COVID lagi mungkin dia akan peksa dalam komputer 10 tahun lepas. Ha. Kalau lepas lah mula-mula. So kalau betul, dia scan dulu ya, jawapan awak tadi. Ya. Eh, kau ni patuhi peruntukan markah. Markah lapar, tak buat lah panggil bawah ni. Tak, cukup lah lapar dah kuasa boleh. Ada fakta, ada orang, ada tiga-tiga-tiga lah. Jadi tengok, jangan terlalu lebih sangat. Boleh nak lebih pun. Jangan tengok markah dia tu berapa. Kalau lapar, lapar lah dah. Jangan terlalu banyak lebih. Okey ya, boleh cikgu teruskan dah. Okey, seterusnya. Sejauh mana kau? Ha, ni soal yang payah sikit. Biasa ni kebak ni. Kebak ataupun tak kebak boleh juga. Sejauh mana kau? Soalan dia bentuk nilai. Eh? Dulu keluar dulu masa zaman-zaman dulu kita ingat lagi. Tubik soalan, tak pernah tubik sekala. Biasanya soalan sejauh mana kau ni dia soal-soalan pelajar dekat tenek. Tak, ni atas dia soal. Tiba-tiba tubik ala profesor SPM sekali itu. Orang mengamuk bodoh. Oh cikgu soalan ni pahak dewa, payuh pahak dewa. Payuh nak mampu soalan. Ha? Budak tanya cikgu, cikgu soalan payuh nak mampu. Tak rajin soal cikgu sejauh mana kau, kita faham. Masuk sejauh mana kau tu gapo. Benarnya soalan sejauh mana kau lah mudahnya. Tak, sebab sejauh mana kau boleh jawab belakang soalan tu. Ha, contoh soalan. Ha? Sejauh mana kita boleh ulas fakta dia. Alah. Ulas fakta yang ada dalam soalan boleh berikan fakta lain setelah ulas fakta utama. Jadi sejauh manakah ni dia boleh ulas fakta dia tanya tu dan kita boleh mui fakta lain. Kalau dia tanya, tu dia panggil sejauh manakah. Bagi tanya kita, sejauh manakah? Sejauh manakah mu belajar dah? Sejauh manakah mu belajar? Tak? Gitu soalan dia. Ya? Beri keutamaan setiap fakta sangat penting. Agak penting dan kurang penting. Contoh soalan. Sejauh manakah Pakatan Ketenteraan di Eropah telah menyebabkan berlakunya Perang Dunia Pertama? Ha, ini kan sejauh manakah? Kita tanya sejauh manakah Pakatan Tentera ni boleh menyebabkan berlakunya Perang Dunia Pertama? Jadi jawapan awak, ya, contoh jawapan awak, Pakatan Derek, Pakatan Ketenteraan di Eropah telah menyebabkan berlakunya Perang Dunia Pertama kerana ia membawa pemusuhan kuasa imperialisme di Eropah. Tak pakatan kan kuasa tengah, kuasa paksi, pakatan bertiga, tak kuasa-kuasa tu. Contohnya pemusuhan antara pakatan kuasa tengah dengan pakatan bertiga. Itu contoh. Tak, maknanya dua markah dari sini. Kemudian atas pakatan tentera ni jawab soal lagi, dia jawab lagi ya. Kewujudan Pakatan Ketenteraan telah menyebabkan berlakunya ketidakstabilan politik yang berterusan di Eropah kerana negara-negara di dalam pakatan tersebut berlumba-lumba menghasilkan senjata moden. Ya, okay, ada pakatan lah buat senjata kan? Ha, maknanya hal tu diambil pakatan tentera. Baru dapat berapa markah tu? Tiga? Tak. Lima. Tak cukup lagi lapar. Dia nak cari mana lapar lagi? Tak ada dah. Kaitan dengan tentera. Boleh ambil. Kita boleh ambil hal lain. Ya? Selain itu. Selain itu, faktor lain. Selain faktor tentera tadi. Nah, selain itu, faktor persaingan kuasa imperialisme juga. Menyebabkan berlakunya Perang Dunia Pertama. Kerana perkembangan revolusi industri yang menimbulkan persaingan dalam kalangan kuasa imperialis untuk mendapatkan tanah jajahan bagi merebut bahan mentah. Maksudnya kih ke apa? Sebab apa? Faktor apa? Okey lagi faktor ketentuan. Ini faktor persaingan kuasa.
Bismillah. Ha. Untuk mendapatkan bahan mentah. Sebab berkembangnya revolusi. Ha. Tak. Ha. Boleh makan lagi kita. Kemudian seterusnya. Faktor lain pula diambil. Faktor krisi bakat. Ha. Faktor ada ke? Faktor ni. Dia guna penala wacana ni. Seterusnya. Faktor krisi bakat juga. Menyebabkan berlakunya peran dunia pertama. Kerana krisis yang berlaku antara Austria-Hungary dengan Serbia yang menyebabkan pembunuhan putera mahkota Ferdinand, Sir Ferdinand tadi oleh seorang pemuda Serbia. Tak. Nak lama lagi, pembunuhan tersebut menjadi faktor pencetus kepada Perang Dunia Pertama. Nah, itu soalan sejauh manakah. Maknanya soalan sejauh manakah ni pelajar boleh hurai. Soalan dia tak cukup isi, boleh ambil faktor lain. Ha? Untuk masuk dalam jawapan awak. Dan jawapan awak tu diterima. Kalau soalan tu sejauh manakah? Jadi sendirilah soalan sejauh manakah ni. Tak, sejauh manakah faktor gapo? Tak, yang menyebabkan apa? Lakunya perang dunia tadi. Tu contoh deh, contoh soalan yang ada sejauh manakah. Biasanya biasa duduk di kebab. Tapi tak kadang-kadang duduk di soalan gini. Bergantung kepada soalan yang akan keluar dalam STN nanti. Cuma pemudah cara. Cikgu ni pemudah cara, cara nak jawab soalan hak lagi ni. Ayat dia mudah lah. Tak kira pelajar pandai ko, pelajar cemerlang ko, pelajar kelas hujung ko, pelajar harapan ko, ini cara dia. Susun ayat. Ayat mudah. Kelas mana pun ayat gitu, kelas tengah pun ayat gitu, kelas hujung sekali pun ayat gitu juga. Sama je ayat dia. Supaya kita berhenti dapat markah penuh untuk soalan dia tanya tadi deh. Boleh kan? Cikgu harap pelajar boleh deh. Boleh teruskan dah. Lepas ujian dah ni eh. Kamu cikgu ni ujian dah. Lepas patah. Cikgu dah patah sabuk dah ni deh. Lepas cikgu patah muka ujian dah. Okey, seterusnya. Soalan seterusnya. Saranan kepada pelajar lah. Untuk kita jawab soalan esei tadi. Faham. Baca dan faham. Kehendak soalan. Baca, pehe. Gapo soalan no. Yang kedua, menjawab soalan yang senang terlebih dahulu. Jawab soalan yang senang dulu. Kemudian mengikut peruntukan markah yang disediakan. Kemudian beri fakta yang lebih dan jangan kurang. Fakta dia lebih. Kurang tak boleh. Dia nak lebih. Awak kena wi lebih fakta dia. Kalau dia nak pak isi, wi lima lebih so tak. Wi lebih sama so. Buat oleh bentuk esei tu wajib. Guna penanda wacana. Ini kena adalah semua. Tak boleh buat poin dan sebagainya. Guna penanda wacana. Kemudian biasakan beri fakta, uraian dan contoh. Awak amal ni. Tak, amal semua. Setiap kali esei ada fakta, ada uraian dan ada contoh. Tak payah tanya cikgu. Cikgu mana uraian dia? Cikgu mana contoh dia? Saya berkali pelajar ada tanya saya malam-malam. Boleh cikgu. Cikgu kita payah. Tengah cik jawapan kita ni. Tak ada fakta kau cikgu. Fakta ada huraya tak apa comel. Contoh tak ada. Dia jawab gitu je lah. Awak mula. Hantar cikgu mula. Ni baru tu tepat. Okay. Amalkan fakta, huraya dan contoh deh. Sejarah dia ingat deh. Tak ada tolak markah. Apa BN? BN salah ayat tolak markah. Sejarah buat panjang mana pun. Buat dalam bentuk pantung kau. Buat gapo kau. Dulu ada seorang pelajar. Dia jawab soalan dalam bentuk pantung. Pembayar apa? Ayat jaruh. Pembayar ayat jaruh. Pembayar masuk tu ayat jaruh. Tapi boleh diterima jawapan dia. Buat dalam bentuk ayat juga. Ada penara wacana dan sebagainya lah. Jadi buat dalam bentuk ayat. Tapi tak potong. Walaupun pantung, tak potong. Mungkin dia ni tetap pantung. Ingat kau. Dia tanya ketua, ketua kata boleh makan. Boleh makan lah. Cara pelajar tu jawab dalam bentuk pantung. Ada cikgu pernah jumpa dengan calon. Dia jawab soalan monument. Tak, awak tahu monumen dulu, tahu ke apa monumen? Monumen ni ialah bahan tinggalan sejarah lho, yang diperbuat dari bahan batu. Awak tahu pelajar tu jawab ke apa monumen? Dia jawab ke apa teka monumen? Monumen dia jawab minuman. Apa minuman ialah sejenis alat yang boleh menghilangkan dahaga. Contoh monumen ialah air Pepsi Cola. Semasa kita bermain bola sepak, kita dahaga, kita berhenti rehat, kita minum air Pepsi Cola. Itu jawapan dia. Atas tu, mungkin dia confused bahawa bawah tu dia buat dia ingat, eh, monumen seolah air. Dia tak potong jawapan dia. Dia jawab juga, monumen ialah bahan tinggalan sejarah daripada batu. Contohnya, ingat tipu siu tanaman dan sebagainya lah. Jadi calon tu boleh makan lebih. Cuma panjang lah jawapan dia.
Sebab dia buat minum air, dia tukar monimum tu dengan minum air. Dia dengar monimum, monimum, minum air, minum air, minum air. Itu dia jawab Pepsi Cola. Itu contoh ayat pelajar lah. Jadi tinggal jangan rusing ya. Sejarah dia tak tolak mak. Walaupun salah. Salah ke apa? Tak payah sapu. Tak payah tinggal, tak payah potong. Rugi je kita potong. Biar pemerintah cari jawapan awak tu. Ha? Jangan potong, jangan pakar. Ya, tak ada masalah. Tambah ketah je ha? Untuk jawab soalan. PSO tak dikai. Okey, jawab tiga soalan. A, B, C dan C. Jangan jawab so lah. Ada calon cikgu kita jawab A belakang. Ya, satu A, nombor tiga A, nombor lima A. Jawab A belakang. Cikgu boleh pilih. Ya. So soalan pilih, jawab A, B, C. Ya. Soalan satu kita pilih, naik belakang lah. Soalan lima kita pilih S, kena jawab A, B, C. Tiga ada tu, kena jawab belakang. Tak boleh tinggal lah. Ada pelajar dia confused. Tak, ini dah seru markah je. Kalau pilih hak situ dah hari kot, sila apa markah. Boleh, ingat boleh deh. Jangan apa kata kita terlalu apa kata off kalau dia tu jawab. Apa kita dia pilih ceraya ambil so A saja. Rugi kita sendirilah. Jadi tak nak kita rugi, belajar rugi. Ipan Wei dah, cikgu Pak Ipan Wei dah kawak ni. Kita kongsi ilmu dah. Macam mana cara kita tak jawab soalan STN nanti ya. Boleh tiga tak lama dah. Nak peso dah. Jangan lupa tulis nombor soalan. Angsur lagi ni. Amal pelajar dia tak tulis soal nombor soalan. Tak? Dia tak tulis. Tak ada soalan tak nombor apa? A, B, C. Nombor berapa soalan ni? Tak? Nana lah. Tulis. Kalau soalan lima ada A, ada B, ada C. A atas, B tengah, C belakang. Soalan nombor tujuh. Tak salin soalan. Tulis nombor je. Tak, soalan tulis. Soalan tujuh garis. Soalan tujuh tu. Soalan tujuh lepas tu buat A, tujuh A. Soalan tujuh buat tujuh B. Soalan tujuh, tujuh C. Gitu deh. Tulis nombor soalan. Jangan lupa nombor soalan tu penting. Tak tahu soalan berapa awak jawab. Sebab awak pilih. Soalan essay tu awak pilih kan. Jadi jangan lupalah. Tulis. Jawab ayat. Essay dan ayat yang lengkap. Buat ayat essay lah. Kalau essay memang tak boleh lari dah. Kalau essay kena jawab dalam bentuk essay. Tak boleh buat dalam bentuk poin. Kalau poin memang tak ada, tak ada markah. Ataupun dia beri separuh saja. Markah awak rugilah. Awak dapat markah penuh. Tahu dah isi betul belakang. Tapi kita buat ayat essay, awak dapat separuh markah. Jadi satu kerugian yang sangat besarlah pada pelajar kan. Jadi sialah kau. Awak ada dah isi. Ngapa dah ingat dah. Cuma tak boleh nak buat essay. Tak erti nak buat essay dah. Jadi cara nak buat IC pun cikgu ajar tadi lah. Ayat mudah, ayat senang kan. Ambil soalan dia tu, buat jawab persoalan dia tu. Ambil kata tugas dia tu, gapo soalan dia lah. Jawab soalan ikut. Buat ayat sama tak apa. Kalau apa ke faktor? Faktornya ialah. Faktor keluar ialah. Faktor ketiga ialah. Faktor keempat ialah. Apa ke faktor pertukar Malaysia? Faktor pertukar Malaysia yang pertama ialah. Faktor pertukar Malaysia yang kedua ialah. Selain itu, faktor pertukar Malaysia yang kedua ialah. Seterusnya faktor pertukar Malaysia ialah tak apa ayat sama pun tak ada masalah. Janji ayat kita betul dan tepat dan ringkas. Ada fakta, ada huraya, ada contoh. Dapat markah penuh. Okey, seterusnya. Ni contoh soalan lah. Ada setengah sekolah dia guna ni kabus ni. Penanda wacana dia dia guna kabus. Untuk masuk dalam soalan dia tu. Dia guna kabus ni. Jelaskan faktor-faktor impres lima barat di Asia Tenggara. Jadi dia ambil perkataan kabus. K kerana, A agar, B bagi, U untuk, S supaya. Ada setengah sekolah dah abus. Ada setengah sekolah kabus. Tak boleh berlaku. Mana-mana boleh berlaku lah. Jadi fakta dia kekayaan bahan mentah. Jadi faktor-faktor impres lima barat di Asia Tenggara ialah kekayaan bahan mentah. Tak. Tak. Itu guna kabus ni. Kerana ke, agar ke, untuk gapo lah. Kerana agar berterusan. Contohnya, boleh ayat lengkap di bawah ni. Cara penulisan esei yang lengkap guna kabus ni. Lepas ayat, sambung ayat tu. Agar kerana untuk supaya, supaya untuk memenuhi keperluan perindustri. Ya. Contohnya, contohnya buat ayat. Contohnya biji timah ataupun kayu jati. Ini contohlah.
Tak, dia mulakan ayat dengan kata tugas dia, faktor-faktor. Buat faktor tu, tak, ialah kaya ambak mentah. Nanda wacana keterangan ditulis selepas isi utama. Di antaranya hal ini kerana, dalam hal ini, hal sedemikian, keadaan ini, ini bertujuan, ini disebabkan. Tak apa juga, bolehlah. Mana-mana saja, asalkan ayat awak tu lekat. Cara penulisan contohnya, ini bertujuan untuk menjamin keperluan faham mentah secara konsisten supaya keperluan perindustrian mencukupi. Ada guna kabus, ada guna ni, nak wayak keterangan ayat tu. Ini bertujuan, oleh kerana itu, hal demikian, ini bertujuan, ini untuk, ini kerana. Boleh pilih mana-mana, pelajar boleh pilih. Ini boleh ambil print screen tu dah. Boleh simpan dalam laptop awak kuat dah. Komputer awak tu atau dalam handphone awak tu, lain kali senang kita nak rujuk ke mana cara nak buat essay. Ada kabus, ada dapus, ada pelana wacana lagi ni, ada hal ini ke. Pelajar boleh pilih lah mana-mana nak. Sekarang ni contoh juga lah, guna ayat contoh, contohnya, senang contohnya lah, misalnya, seperti, iaitu tak, cara penulisan contohnya biji timah di tanah Melayu dan kayu jati di Brumo. Nak buat ayat contoh kan? Bolehlah mana-mana pun nak ambil ni. Penulisan contoh, ayat contoh. Kemudian nak buat ayat inference. Inference ni kesimpulan kecil lah. Ayat kita tadi. Ambil mana-mana lah kesimpulannya, hasilnya, akhirnya, tegasnya, rumusannya, kesannya, akibatnya, natijahnya, konklusifnya, boleh berlaku. Tak. Sapa air dipilih dah masa lah. Kesannya pun tak apa lah. Biasa pelajar diguna banyak kesannya ataupun kesimpulannya. Cara penulisannya, kita ambil kesimpulan. Kesimpulannya, perkembangan yang berlaku di Barat telah membawa kepada imperialisme di Asia Tenggara sehingga meningkatkan pencapaian Barat dalam bidang sains, terutamanya dalam bidang pelayaran. Ini contoh ayat esei lengkap. Lengkap lah. Lengkap je ayat dia. Okey, macam mana? Faktor. Ayat bahan mentah. Tak? Semakah. Ini bertujuan dia guna untuk menjamin bahan mentah yang konsisten. Itu contoh. Contohnya. Kesimpulannya. Okey, baik. Tak? Meningkatkan pencapaian Barat bidang sains. Contoh lengkap. Ayat lengkap. Itu contoh dia lah. Gunakan kabus tadi lah. Kabus ataupun dabus. Ada sekolah-sekolah dia suruh hafal. Pelajar dia hafal ni. Itu terpulang kepada pelajar lah. Tak apa pun ingat lah. Tak perlu apa ni dia ingat. Dia akan ingat dengan sendirinya lah. Tajuk dia. Okey. Seterusnya. Ini penggunaan hak buku sahajalah. Tak apalah. Ini nak ayat. Contoh-contoh isi lah dalam buku cikgu lah. Tak apa ni . Okey, soalan kebab dulu. Kita pergi ke soalan kebab anggalah lah. Kita pergi soalan kebab. Tak? Jadi kebab ni boleh bantu murid untuk lulus dengan cemerlang. Dia akan bantu awak nak lulus dengan cemerlang. Bagaimana nak lulus cemerlang ni? Soalan kebab. Soalan kebab banyak membantu. Sebab soalan kebab tu dia ada berlakor setiap soalan. So tu ada 4 soalan kebab. Jadi kalau 4 tu, 4 kali 4 ni belah dah situ markah awak. Kalau boleh pak nulis banyak kebab ni si terus tulis banyak jawapan dia. Warga Malaysia kau gapo kau palwe kau baru ke. Pak soalan pak makah ni belah dah satu. Esei pula. Esei 3 soalan. 8. Apa makah? Jadi 8 kali 3 24. Nah, 11 siapa 24 berapa? Pula 40 doh. Ada 40 dah makah situ untuk soalan kebab. Ya. Nak 30 dah lagi makah awak untuk soalan soalan fakta. 30 ni 70 lah kau boleh. 40 kebab dah. Jadi kebab ni biar pelajar boleh makan penuh. Amalkan tulis banyak soalan kebab. Tulis banyak. Masa ke esok cikgu latihan kau ajar kita tulis apa soalan kebab ni banyak isi. Biar cikgu pening nak beresok. Kata esok kita. Banyaknya soalan kebab kita tulis fakta kebab. Sebab kebab ni rugi kalau tak tulis. Pelajar yang tak tulis rugi sangat kebab. Sebab kebab apa saja yang awak tulis yang berkaitan dengan persoalan yang dia tanya boleh markah. Tulis banyak. Jadi akan kertas tu banyak sikit lebih untuk tulis jawapan kebab tadi. Rugi kalau kita tulis kebab.
Kalau fakta memanglah kita kena ingat fakta. Tapi kebab ni hanya isu-isu semasa saja di negara kita. Lah ni isu politik. Isu perpaduan lah banyak kayaknya dah. Integrasi nasional. Isu tu lah ni. Jadi mungkin soalan tu kena soal hak tu je lah. Duk main oleh hak tu lah je lah. Jadi kena cari jawapan dia tu dah. Okay, tik mudah untuk kita belajar soalan kebab. Jadi saya nak cikgu nak tik ni, cara kita nak ngapa soalan kebab ni. Cikgu panggil dia, tik satu ni mudah untuk menjawab soalan kebab. Kebab bahasa tubuh. Kaitkan body as kebab. Ataupun kaitkan anggota badan kita ni dengan fakta ataupun kata kunci. Sesuai untuk kita jawab soalan yang berkaitan dengan peranan, usaha, tindakan, pengajaran dan iktibar. Boleh ambil pelajar ni tu. Easy body kebab. Kita nak jawab soalan perane kerajaan, usaha kerajaan, tindakan kerajaan, pengajaran gapo ataupun iktibar gapo. Boleh guna easy body kebab ni. Contohnya kita ambil otak. Kita mikir otak tu dengan otak kita kreatif. Apakah kerajaan harus menggerakkan rakyat supaya lebih kreatif dan inovatif dalam menghasilkan sesuatu perkara? Contoh otak kita ni kita ingat bila kita pergi otak kita ingat kreatif, inovatif, kritis, berpengetahuan, mencipta dan juga rasional. Ingat. Kalau otak ingat tu. Kalau otak. Kalau telinga kita ingat peka. Kerajaan, apakah peranan kerajaan untuk memajukan negara? Kerajaan perlu peka dengan kehendak rakyat. Kerajaan juga perlu prihatin dan ambil berat. Kerajaan telah mengambil berat tentang masalah rakyat dengan menyediakan suntikan vaksin secara percuma. Bayar. Lingo. Peka, prihatin, ambil berat. Ni awak boleh hafal ni. Boleh ambil gambar, tepek dinding awak dekat-dekat lah. Gitu. Kemudian boleh cari dalam internet ada ni banyak bahu. Bahu ni tanggungjawab. Amanah. Bahu ke? Tanggungjawab kita, amanah kita, perut kita. Terfikir perut, kita bertolak ansur, kita bersatu padu. Mata kita, kita berpandangan jauh, kita tengok jauh. Mulut kita, kita berani bersuara. Ya, kita berkata benar. Kita bermotivasikan diri ya. Hati, hati kita cinta negara kita, kita jujur, kita ikhlas, tangan kita, kita memimpin, kita membimbing, kita mendorong, kaki, kita berdikari sendiri, kita berdiri dengan kaki kita sendiri, kita gigih berusaha dan juga kita rajin, kita rajin berusaha. Itu contoh-contoh easy body kebab, kebab bahasa tubuh. Kalau kita jelaskan peranan, jelaskan peranan kerajaan dalam membantu rakyat menghadapi ancaman COVID tu. Boleh guna ni dah. Otak ni. Rakyat perlu kreatif untuk keluar daripada masalah. Dengan berusaha lebih sungguh-sungguh menghasilkan bidang baru ke. Nak jawab soalan kebab tadi dah. Jadi apa benda ni tak apa pun ambil tepek dinding. InsyaAllah lain kali pelajar ingat fakta tadi. Okey, tik yang kedua pula. Teknik impak pula soal lagi. Impak ni sesuai himpunan fakta atau kata kunci sesuai untuk menjawab soalan kesan, impak, kepentingan, manfaat, kebaikan dan penghayatan. Ni impak. Keamanan. Jawab kesat . Kesat lah impak ni. Perpaduan. Ni perpaduan lah. Banyak jawapan ni perpaduan ni. Pelajar kena ingat. Kena banyak jawapan perpaduan . Tolak ansur. Isu kita lah ni. Kestabilan politik. Kerajaan Melaka utuh. Kemajuan ekonomi. Menjamin hak asasi. Kemajuan pendidikan. Keuntungan. Dihormati, disegani. Mengekalkan kedaulatan. Dan juga menjamin keselamatan. Nanti nak jawab soalan fakta untuk menjawab soalan kesan. Apakah kesan? Apa kesan pembentukan negara Malaysia tadilah? Mewujudkan keamanan, mewujudkan perpaduan, mewujudkan tolak ansur. Impak. Apakah kepentingan je?
apakah kepentingan keluarga Malaysia. Kepentingannya ialah mewujudkan perpaduan, mewujudkan tolak ansur, mewujudkan kerjasama politik, memajukan ekonomi kita, menjamin hak asasi. Betul belakang, boleh belakang. Kalau soalan gitu, jadi kena hafal. Jadi soalan ni yang kuat lah. Raja akan boleh jawab soalan kebab tadi. Dia tanya dengan menggunakan teknik easy body kebab dan juga teknik impact tadi. Okey, contoh soalan dah. Jelaskan peranan generasi muda dalam memastikan perpaduan kaum dapat dilaksanakan di negara kita. Pak markah. Contoh saya sebut oleh Pak markah ni. Okey, peranan generasi muda, ayatlah ambil ayat dia ni. Dalam memastikan perpaduan kaum negara kita ialah tadi guna body kebab tadi. Sentiasa bertolak ansur, perut kan? Dalam apa jua tindakan. Selain itu, generasi muda juga mengamalkan sikap bersatu padu. Okay, dia ambil oleh easy body kebab juga tadi. Nah, seterusnya, generasi muda perlu bertanggungjawab. Menjaga hubungan antara kaum di negara kita agar tidak berlaku perbalahan kaum. Di samping itu, generasi muda perlu sentiasa mendorong masyarakat agar mengutamakan keamanan. Maknanya easy body kebab lah tu. Dia ambil ayat daripada easy body kebab. Dah betul je opte dia ni. Markah penuh sini Pak Markah. Dapat Pak Markah penuh. Pak Markah penuh. Guna easy body kebab. Dia apa easy body kebab dulu jawab ni. Baca boleh apa? Boleh slow-slow. Buat semua ayat tu. Lama-lama dia akan jadi sebati lah dengan otak kita, fikiran kita. Kita boleh jawab lah peksa nanti. Ya. Penggunaan kebab bahasa tubuh pada kita. Seterusnya cikgu nak pasal lagu. So, ni lagu ni pun boleh juga. Untuk pelajar jawab soalan kebab. Ni, ingat tu lagu ni dari dia. Masuklah ni contoh lagulah. Pelajar boleh kait dalam YouTube lah. Lagu sejarah ku gemilang dah. Tabah berani bertoleransi, cintakan negara budi pekerti, setia pada raja negara. Contoh lagu lah. Jadi pelajar boleh hafal lagu ni lah. Jadi semua pun soalan dari lagu ni, lirik dia ni. Lirik lagu kebab. Pelajar boleh tak cari dalam YouTube lagu tu. Cikgu ada pernah tahu tak tubik. Ada masalah berapa lah. Akhlak mulia, sanggup berkorban, sabar menjaga keamanan, bekerjasama tolong menolong. Jadi lagu ni, ambil dalam YouTube. Tajuk lagu dia sejarah ku gemilang. Cikgu Yusuf buat. Bukan cikgu buat, ada cikgu sejarah daripada negeri Terengganu. Buat lagu ni. Jadi lagu ni boleh ambil. Jadi semua jawapan dia ni, tabah berani, toleransi, cinta negara tau. Setiap raja negara, perpaduan, wasai. Tak ada lah keluarga Malaysia pula tukar. Akhlak mulia, sanggup berkorban, sabar menjaga keamanan. Tak lepas cikgu ajar lagu ni je kau pelajar cikgu untuk soalan kebab. Wi soalan awak guna lagu awak cikgu wi tadi, awak jawab eh. Patuh pada Tuhan, jaga kesopanan, jaga kesusilaan eh. Pelajar boleh cari lagu tu. Tak, cikgu pun tak ada lagu tu. Mana? Kita tak lebih kok. Mana? Apa cikgu, pelajar boleh cari dalam YouTube lagu, lagu kebab tadi. Boleh nyanyi lagu tu dah. Tak ubik lagu. Okey, teknik terusnya untuk menjawab soalan kebab ni adalah buku cikgu lah. Ada juga cikgu sediakan spot untuk soalan kebab lah. Contoh-contoh jawapan cikgu sedia berlaku banyak. Satu soalan esay pun ada dalam tu berlaku lah. Untuk memudahkan pelajar membuat rujukan lah. Kalau nak cari boleh pinjam. Boleh post-it bahan kebab tu. Ambil post-it kebab saja, tepek mana-mana lah. Untuk hafal kebab. Ataupun dalam internet, dalam Google, cari Google soalan kebab. Banyak soalan-soalan kebab. Cikgu pun ada contoh-contoh soalan kebab. Boleh minta dengan cikgu. Persoalan-persoalan kebab sekali dengan jawapan dia lah. Cikgu boleh beri nota-nota kebab dan sebagainya. Pelajar hot note lah. Boleh email cikgu. Cikgu sejarah je, email cikgu. cikgusejarah@gmail.com.my Ataupun cari telegram cikgu Zamri Talib. WhatsApp cikgu pun nak beritahlik juga. Ni nak beritahlik. Ataupun cikgu sejarah cikgu gunakan. Boleh minta bahan dengan cikgu dah. Okey, contoh jawapan pelajar semasa ujian dan peperiksaan. Kita tengok contoh
hak pelajar buat. Ha? Masa ke esok. Ha, macam mana? Ha? Ha, ribu kuat. Kalau macam guna ribu. Ha. Okay, itu contoh. Ha? Ayat dia. Ha? Bincangkan manfaat mengamalkan amalan perkongsian kemakmuran. Ha, penduduk berbagai kaum di negara kita. Ha? Ha, ni jawapan dia tepi ni. Ha. Dia ambil manfaat. Dia buai lah. Bincangkan tu. Tak, dia buai. Bincangkan. Dia buat ayat. Ha, manfaat mengamalkan amalan perkongsian kemakmuran ialah dapat berkongsi dalam masyarakat. Selain itu, dia sambung. Tak, seterusnya, ayat dia. Di samping itu, ayat dia. Ha, antara kaum serta sekaligus akhir sekali. Ha, contoh lah. Kok merah tu fakta dia. Dia ambil fakta ni. Jadi makan penuh 4. Dia lebih pada 4 lebih kan. So 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 makan. Makan 4 je. Dia dapat 8 ni. Saya sentuh ni. Tak? Ha. Apa tapi makan dia 4 je. Jadi pemeriksa kan 4 je lah. Makan dia 4. Ha, tu karya pelajar lah. Okay, ini holistik. Eh? Fakta, huraian, contoh. Eh? Ha, bincangkan manfaat mengamalkan amalan perkongsian kemakmuran penduduk berbagai kaum negara kita. Jadi sama dia ambil mana? Dia buat. Buat bincangkan. Dia ambil manfaat lalu. Eh? Ha, manfaat amalan perkongsian kemakmuran ialah dapat berkongsi keamanan dalam masyarakat di mana rakyat sentiasa dibincang berbincang dalam membuat semua keputusan supaya keadilan diperolehi sama rata. Eh, itu contoh ayat dia dah. Ha, dia boleh ambil lah ni, kan ambil dah. Ha, untuk jawapan awak nanti tau. Ha, boleh print screen, you care print screen tak? Ha, dia kasi pair dah lah. File komputer awak tu selalu. Ha, ha. Nah, apakah yang anda dapat tafsirkan apabila membaca berita tentang tugu negara diletupkan? Awak tahu tak sejarah tugu negara diletupkan? Tak. Ha. Tak. Tafsiran saya, anda tu tukarlah. Dah jangan tafsiran anda. Tak, anda tu tukar jadi saya. Japek. Soalan anda tukar jadi saya. Tafsiran saya ialah apabila membaca berita tentang tugu negara diletupkan telah menjatuhkan imej negara yang berdaulat kerana tugu negara. Ha, ni contoh ayat jawapan dia. Eh. Takut COVID tahun ni soalan ni kau. Ha, tak perlu cari ayat apa ayat lain dah. Ha, buat ni boleh makan penuh tak? Ha, belajar boleh print screen lah. Ha, tekan logo tu tekan print screen lah. Dia akan sipir dah lah. Pak serentak. Ha, tekan serentak. Pak butir tu ada logo Pak window tu. Ha, tekan dia tekan print screen kan. Eh. Kalau di guna handphone tekan di tengah tu. At tepi tu tak. Ha, kalau di komputer handphone lah. Untuk sipir lah gambar ni. Eh. Lain kali boleh jawab soalan, boleh baca lah. Ha, ni sama juga sopoh lah. Ha, tafsir yang tadi juga dia. Pembukti. Bukti usaha kerajaan menemangi ancaman komunis. Ha, ni jawapan banyak jawapan pelajar ni. Ni markah lah tapi so, lebih orang lain boleh. Eh. Ha, pelajar jawab soalan tadi lah. Kelemahan calon. Ah, kita tengok ayat-ayat pelajar awak dia kelemahan calon yang SPM sejarah ni. Tak, kelemahan masalah calon. Satu, tidak menguasai fakta. Dia tak faham fakta tu. Tidak memahami kehendak soalan, tak faham ke apa soalan nak, dia jawab lain. Tidak mengikuti peruntukan markah. Tak tengok markah. Aku buat je. Tidak membuat rangka jawapan ni ramai pelajar ni buat. Pakai direct. Pelajar kelas depan pun dia direct tulis lah. Ha, jadi pelajar ni kena di apa ada rangka jawapan eh? Tidak menggunakan ayat lengkap. Ha? Dan tidak menjawab apa yang soalan tanya. Ini kelemahan pelajar. Ha, contoh. Ha, contoh dia eh? Soalan namakan dua Suruhanjaya, dua anggota Suruhanjaya Kobok. Cikgu cikgu ada ke? Kenapa Kobok ni? Tak, lu atas kalbok. Ha? Dia ada Suruhanjaya Rik ingat perlembagaan, dia ingat baca perlembagaan. Eh? Kobok ingat tinjau, duduk atas kobok, duduk atas kalbok tu. Ha? Meninjau pendapat orang ramai kan. Jadi dia jawab, namakan dua orang anggota Suruhanjaya Kobok. Dia buat satu lok kobok. Lepas tu dia buat slash, ha, lok rik. Tak? Ha. Jadi kalau slash gini salah. Walaupun lok kobok ni betul. Ha? Ha, tapi dia slash. Ada lok rik, dia tak faham. Dia tukar lok rik dengan lok kobok. Tak? Ha, dia ada dua jawab, dia akan salah walaupun kau betul. Apa yang aku salah? Dia ambil so je markah. Kalau dapat so, rugi dua. Ha, dia jangan buat palas dah. Lok kau pok,
Lord read buat nombor dua, tak apa. Kalau buat nombor dua, Lord read tak apa. Nombor tiga, Muhammad Ghazali Syafi'i, tak apa lah buat dua juga. Tak, lupa je. Tapi sebab dia selah, Lord kau buat dengan Lord read dia selah, dia salah. Contoh gini lah. Namakan dua anggota Surah Hanjaya Qobok. Lord Qobok satu markah, Muhammad Ghazali Syafi'i satu markah, Lord read salah. Tak apa lah. Dia tak buat markah, tak buat dua juga. Markah. Kalau ni dia kira salah. Sebab dia selah. Dia tak faham dua-dua ni. Ingat tu dah. Jangan sekali-kali awak palang. Guna perkataan palang dalam peksa sejarah. Palang ni maksud dia awak confuse antara dua ni. Awak confuse antara dua ni. Maksud betul. Jadi ia salah lalu. Sebab ada lorik dalam ayat yang sama. Itu contoh soalan ada nombor lah. Tak ada. Jadi jangan ulangi perkataan tersebut. Buat nombor lain tak apa. Buat empat lah apa lagi. Buat lima tak apa lagi. Tak ada masalah. Jangan pala je. Pala salah. Automatik jadi salah jawapan awak lah. Ya kat awak betul dah lock kobok. Cikgu jawapan kita lock kobok dah depan. Cuma kita selang dengan lock read. Jadi dia anggap apa hak belakang tu betul. Lock read awak buat tu betul. Lock kobok tu hak kau kemudian. Dia fikir lock read tu awak buat. Jadi jawapan awak salah. Lock kobok selang lock read. Jadi jawapan awak jadi salah. Jangan amam dah tu dah. Ni calon-calon lah jawab. Contoh soalan lain. Namakan dua ciri negara berdaulat. Ada? Awak jawab sepadan. Pemerintah eh. Betul tak? Salah. Ciri negara berdaulat. Ya, sepadan ke apa? Pemerintah ke apa? Dia kena tulis ayat. Namakan dua ciri negara berdaulat. Ya, soalan nombor ke? Tak perlu buat ayat. Tapi salah ni sepadan ni. Sepadan masuk ke lain, pemerintah masuk ke lain. Awak kena jawab. Kalau buat ayat sendiri, dua ciri negara berdaulat ialah mempunyai sempadan tak apa. Tak, dia mempunyai sempadan. Dia kena ada depan imbuhal. Mempunyai sempadan. Mana kerajaan tu dia berdaulat sebab dia ada sempadan. Mempunyai sempadan. Bukan sempadan tau. Dia ada sempadan. Bukan sempadan. Kemudian yang kedua, mempunyai pemerintahan. Bukan pemerintahan. Tak, bukan pemerintah atau pemerintahan. Direct. Salah. Dia kena mempunyai pemerintahan. Ya. Koma tak boleh. Buat koma tak boleh deh. Tanda koma pun tak boleh juga. Jangan amalkan perbuatan koma. Buat nombor lain senang. Buat nombor senang. Nombor tiga. Tapi ayat ni salah lah. Sempadan dengan pemerintahan ni memang salah. Koma pun tak boleh. Dalam sejarah memang koma tidak dibenarkan. Kalau nak awak guna serta iaitu tak apa. Guna koma, koma lah awak lah PSSPN. Tak, ada nanti ayat koma-koma lah. Salah. Kena ada ayat ni mempunyai sempadan, mempunyai pemerintah. Tak? Okey, jelaskan ciri-ciri negara bangsa alam Melayu tak? Tiga markah. Tiga markah. Ni dia buat nombor sendiri. Tiga dia isi dah. Maknanya setengah-setengah lah. Rakyat setengah, raja setengah, undang-undang setengah. Setengah-setengah tu jadi dua lah markah dia lah. So setengah dapat dua saja. Kalau dia pun setakat dua, tak cukup markah. Bugilah awak. Jadi buatlah betul esei ringkas. Buat jelaskan tu. Ciri negara bangsa kerajaan hak utama negara. Selain itu ialah kewujudan sistem undang-undang. Seterusnya, guna yang kedua tu guna selain itu. Yang ketiga dan keempat tu seterusnya. Ada contoh ayat. Dapat tiga markah. So. Markah penuh tiga. Ya. Boleh. Tulis itu. Tak apa tulis. Cikgu dulu baca. Apa itu leh? Nyatakan perkara yang terkandung dalam senarai persekutuan. Tadilah. Ni dia koma ni tak? Dia koma-koma ni. Pertanyaan tadi soalan yang tanya koma ni. Nyatakan perkara yang terkandung dalam senarai persekutuan. Perkara yang terkandung dalam senarai persekutuan ialah pertahanan. Soalan markah. Lepas tu ni koma. Dia ambil kewangan, tak depan, setengah. Koma lagi, keselamatan negeri.
koma lagi. Tak pelajar dan kewarganegaraan. Semua juga. Ha, jadi setengah. Tak dapat dua lah. Tiga. Ha, apa salah dia buat ayat lengkap? Popoh ni. Tak, ha, jangan buat koma dia. Ha, dalam sejarah, tolong jangan buat ayat koma. Sebab buat ayat koma, kita akan koma dalam besok. Ya, ha, contoh ayatnya, kerajaan tempatan berfungsi untuk menyelenggara jalan raya. Satu, menyediakan pasukan. Tak. Ini contoh apa dia tu. Serta, dia guna serta tak apa. Serta tak apa. Tak. Ini ayat, macam ayat lah, menyediakan pasukan bantuan dan penyelamat tu macam yang kasar. Tapi ditambah serta, dia tak berma serta, boleh risau juga. Serta tak apa, dan tak apa, koma salah. Tak. Penanda wacana tak apa, serta tak apa, dan tak apa deh. Koma salah, tak boleh jawab deh. Ya. Tak ada masalah. Penanda wacana sama tak apa. Asal penanda wacana aja. Tak apa. Dia tak salah. Cuma salahnya koma aja. Koma salah. Hak lain tu dalam penanda wacana yang sama ke apa saja ayat ke sasaran ayat. Selain itu bawah selain itu yang kedua ke nak bunuh kerana seumur ke iaitu seumur ke seterusnya seumur ke selain itu seumur ke tak apa. Hak tu tak apa. Ha, sebab ayat pelajar tu sudah lengkap. Ha, kemah dah jawapan pelajar tadi. Ha, walaupun dia guna penanda wacana ya sama. Cuma jangan guna koma deh. Ha, koma jangan sekali-sekali guna. Tak bila guna koma jadi tadi lah. Ha, ni. Ha, ilai makah. Jawapan ada dah. Tapi tak siwak tambah ayat. Ha, tambah dan tak apa. Tambah serta tak apa macam ni. Dia guna serta kan. Ha, boleh di markas tu. Tak. Itu contoh ha, cara nak jawab. Soalan satu ko IC ko. Ingatlah jangan guna koma dan jangan guna apa koma lah ha. Apa lain tak apa belakalah. Buat dalam bentuk IC jangan guna point. Ini contoh seterusnya dia guna seterusnya sama. Selain itu seterusnya. Tak, ha, dia guna gitu ya. Ha, contoh. Bukan sikit misal negara Malaysia. Ha, contoh ayat dia lah. Ha, 5 markah tapi dapat 4. Ayah, buat markah dia 4 je. Contoh, 4 pelajar jawab ni lah. Ha, ni contoh. Eh. Ha, 3. Make 3 lah. Banyak juga tu. Dia tambah diri. Kan? Dia tambah bawah lah metode ayat dia. Tak ada masalah. Ha, boleh diterima. Ha. Okay, buat fakta umum. Ha, boleh. Eh. 3 je markah. Tapi dia buat sampai 5 lah. Tapi si dia buat 3 juga lah. Tak apa boleh lah macam tu. Okay. So, ni soal lagi. Apa pendapat anda? Apakah kebaikan pun ni? Ya? Total apa? Ha, banyak. Ha? Pada pendapat saya, kebaikan Nubah Malaysia kepada rakyat adalah ayat bersalah dah tu. Ha, anda jadi rakyat. Anda habis itu dapat memupuk perpaduan antara kaum. Ini dapat dilihat apabila rakyat mula bersatu padu maka hal itu selain itu oleh itu di samping itu kesannya cuma disilap sini je tapi tak apa tak mengganggu tak anda ni jadi saya saya dah tu pandai tak saya dah tak total lapar maka dapat banyak ni banyak nak makan kau penuh tu lapar dah ni pun sama juga super ah tak isu tadi lah nenek ni dua dah tak faham soalan. Bagai rakyat Malaysia yang merdeka, mengapakah kita perlu mematuhi undang-undang negara? Dia jawab, kita perlu mengekalkan kedaulatan. Oh, salah tepat lagi tak? Awal-awal lagi salah. Tak, salah tepat lagi. Tapi boleh terima lah makan lagi terkat. Kerana menjaga kestabilan negara, menjaga ekonomi. Dia tengok ayat tadi lah. Tapi dapat dua je lah. Setengah-setengah tu, koma-koma gitu je. Salah depan lagi dia awal-awal. Ni betul bagus betul semua pun tadi. Ha ni contoh lagi nak dikawal lah. Ayat. Kalau boleh ada semua tepi ni. Setiap kali buat IC biar nampak benar ni. Guna ayat lengkap tak? Tak, koma. Ni panjang koma. Pemerintah tak mengadakan koma-koma. Setengah lah koma-koma ayat panjang. Rakyat koma-koma-koma lah.
Ah, poin-poin-poin-poin dia ya. Yeah? Ada ni. Resum kata tugas, tak ada depan kata tugas. Kenapa tak apa tugas dia? Tiba-tiba B1 pemain terpenota. Ya, guna pelan wacana, tak ada. Selain itu seterusnya tak ada. Ha, guna dabus agak. Kerana tak ada. Guna punggir, tak ada. Ikut petikan markah, kudah. Ha, jangan jawab gini, salah. Ya, ni macam nota lah. Ha, dia wis tengah-tengah-tengah-tengah lah. Pak ni dua, ni dua. Ha, empat lah. Ha, rugilah. Dah kena makan lapar lah. Ha, banyak markah ni. Dia boleh tahu isi, dia tahu dah isi. Tapi tak boleh jawab. Ha, kadang eh, pelajar tadi lah. Jadi silap lah rugi kalau dia. Ha, tak boleh jawab lah. Kalau dia jawab gini. Ha, jangan amalkan poin ni. Eh. Ha, ni. Ha, buat persoalan gapuk dia tanya. Soalan tadi. Jangan amalkan, buat poin. Ha? Ha, kena ada depan tu. Ha? Apakah faktor-faktor? Ha, faktor-faktor lalu. Ha, depan tu baru makah. Ha, ne pun ne. Ha, comel lah. Makah ne kita dapat. Ha, ne. Faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya rusuhan kaum pada 13 Mei ialah tambah guna penanda wacana tu. Tambah ayat tu ialah. Maksudnya semula ayat baru tu awak panggil lain. Biasanya kalau saya awak panggil lain lah. Galakkan supaya panggil lain. Selain itu keputusan pilihan raya. Contoh ayat seterusnya. Tambah ayat panggil lain. Selain itu panggil lain. Isi kan? Kalau sub tu tak apa. Tambahan lagi. Ayat dia lah. Maknanya penanda wacana tu. Dia guna pelbagai. Tapi tak apa ni ada selain itu. Ni selain itu. Seterusnya tak apa. Mana-mana lah. Boleh berlaku. Faktor lah. Buat tak apa selain itu. Buat tak apa. Ataupun faktor yang kedua. Faktor yang ketiga. Buat tak apa. Faktor yang keempat. Tak apa. Tak ada masalah. Boleh buat berlaku lah. Asal ayat kemah. Ya. Lengkap. Comel je. Okay, boleh pakai kan? Ni super juga. Maka pun ni 8 mek eh. Maka di sebelah. Ayat lengkap. Lengkap. Respon kata tugas. Ada. Orang lewat canah. Ada. Dabus ada agak. Mana tak ada. Cuba cari. Perenggir. Tak ada perenggir. Orang tak ada perenggir lah. Tapi tak apa. Pemeriksa ke peksa. Cuma kalau saya. Ni digalakkan buat dalam bentuk perenggir lah. Bolok nampak kan. Bang je. Baca nak cari isi tak. Molek pelajar buat dalam bentuk perenggir. Jarakkan sikit. Ikut putihkan markah lah. Lebih daripada lapar dia dapat markah. Pelajar ni dapat lapar markah. Ini serupa juga. Mengapakah semangat petrovisma perlu diterapkan dalam kalangan generasi muda hari ini? Tak ada subjek. Depan tu. Jadi kena ambil lah semangat petrovisma perlu diterapkan dalam generasi muda pada hari ini kepada untuk tujuan memperkukuhkan keselamatan negara. Dia terdirek tubik jawapan lalu. Jadi setengah. Kemudian melahirkan prajurit yang sanggup berkorban setengah. Ada setengah. Berapa setengah-setengah? Dia tak ada depan. Dia tak ambil soalan pun. Dia tak tulis pun depan ni. Jadi pelajar kena tulis depan tu. Generasi muda belajar bersungguh-sungguh. Ni ada depan generasi muda ni. Generasi muda ni ke? Generasi muda ada. Belajar bersepuluh, belajar bersungguh. Beri satu. Maksudnya depan ni tak ada. Direct tu bit lalu. Tak ada subjek dia. Kapok lah subjek ni soal ni. Kena ada semangat prisma di kalangan generasi muda bertujuan untuk memperkukuhkan keselamatan negara boleh so. Kalau ambil ayat ni, ambil ayat semua. Mula-mula sekali setiap kali buat essay tu buai hal ni untuk ayat depan mula-mula. Tak kira soalan gapo pun, buai lah mengapa kau, bagaimana kau, terangkan, jelaskan. Ambil ayat semangat tu jadikan duduk depan, subjek dia dah. Untuk mana-mana soalan essay lah. Okey, jadi sarana untuk pelajar, cikgu akhiri dengan sarana kita lah. Jadi pelajar baca dan fahami kehendak soalan betul-betul, jawab soalan yang senang dulu, jawab berdasarkan peruntukan markah, jawab biar lebih, jangan kurang, we lebih seumur isi, gunakan penanda wacana, biar ada penanda wacana seumur, jangan risau, tidak tolak markah. Jawab tiga soalan ceraian, soalan A, soalan B, soalan C, tulis nombor soalan, kemudian jawab dalam bentuk esei dan juga ayat lengkap. Itu saranan cikgu kepada pelajar apabila menjawab kertas dua nanti. Dah, kertas satu tu ada depan tadi. Jawab kertas dua nanti dah. Okey. Jadi selesailah dengan berakhirnya teknik menjawab soalan tadi. Kebat ni kebakilah ceramah cikgu, perkongsian ilmu daripada cikgu pada petang ini, iaitu teknik menjawab soalan objektif,
teknik menjawab soalan struktur, teknik menjawab soalan esei dan teknik menjawab soalan kebar. Cikgu harap dapat manfaatlah oleh pelajar ilmu tadi. Boleh diaplikasikan dalam peperiksaan SPM nanti dah. Percubaan nanti kita tengoklah macam mana cara pelajar jawab soalan tadi lah. Jadi ingat, usaha yang luar biasa akan mendapat kejayaan yang luar biasa. Pelajar yang betul-betul luar biasa usaha dia, insya-Allah result dia pasti luar biasa juga. Pelajar yang tak ada buat gapo, dia tak ada gapo lah. Pelajar yang cemerlang, yang bersungguh-sungguh akan mendapat kejayaan yang sangat luar biasa. Semoga semua murid yang menyertai ceramah atau camp hari ini akan peroleh kejayaan yang cemerlang lah dalam SPM 2021 nanti. Yakin anda boleh, anda semua murid yang cemerlang dan hebat. Tahniah cikgu ucapkan. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ada soalan boleh tanyalah meta. Belum habis 5:30. Jadi 5:30 kan? Nak 5:30 lah. Ada 10 minit lagi. Belajar boleh tanya soalan dengan cikgu lah. Cikgu suruh balik pada pengacara majlis pada hari ini lah. Okay, sekian, terima kasih. Harap maaf. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum, Mas Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih. Ya, ada soalan boleh tanya dah, ada cikgu 10 minit lagi masa ada. Terima kasih bang. Thank you for the watching. Okay, sama-sama. Ada soalan, cikgu dulu jawab, cuba jawablah deh. Kalau siapa-siapa nak tanya soalan, aku kurang jelas ke, kurang faham ke. Ya. Yeah. Koma dia memang salah dalam sejarah. Dia tak boleh markah. Dia koma ni dia tak ada ayat. Dia tidak boleh buka. Dia tak ada, dia tak lengkap. Dia direct topik. Macam kita titik, kita buat yang lain lah. Dia tak ada subjek. Ha, dia tak jadi ayat penuh. Dia koma je jadi ayat penuh. Jadi kalau ayat penuh ni setengah yang markah. Okey, Narita ada soalan? Boleh lah kau. Makan leh. Okey dah. Okey. Okay, InsyaAllah, saya yang biasa akan dapat apa kejayaan yang luar biasa. Ada soalan esok, so nampak tu mana ni? Cikgu, kalau esei kan satu isi kita boleh buat baris lain ke mana? Okey, tak ada masalah. Ha? Kalau satu esei tu, maksudnya satu isi tu kita boleh pisahkan. Maksudnya kita buat ayat kedua, ayat bawah tu boleh dah. Maknanya kita isi dia, ayat dia tu panjang, tu seksa besar. Tak apa kita buat bawah dia pun. Cuma kita buat dalam bentuk perenggan. Isi kedua tu perenggan. Ha? Gagak yang. Tak boleh. Poin tak boleh. Poin setengah markah. Poin salah. Ha? Sejarah jangan buat guna poin. Jangan cikgu ada. Okay? Sejarah jangan guna poin. Soalnya hak suatu ada nombor ya. Pun tak boleh buat poin juga. Jangan buat poin ya. Okey, essay boleh buat bentuk perenggan. Jadi kalau essay tu cikgu baca Haifa Amira tu, essay buat dalam bentuk perenggan kau cikgu. Ha. Boleh essay tu buat dalam bentuk perenggailah. Lah banyak perenggan. Tidak semestinya perenggan semua. Biar-biar ada perenggan eh. Poin tak boleh kalau isi bawah lain tak apalah. Poin tak boleh. Jadi poin memang tak boleh. Poin tak boleh buat dalam sejarah. Haram. Sejarah kata kalau buat poin ni haram.
buat setengah boleh. Ha, jadi awak pilih lah awak nak buat ayat apa awak point. Ha, kalau point setengah, kalau ayat asal. Ha, dah. Tambah ketah macam mana? Tambah ketah macam mana tu? Boleh tambah ketah tak ada masalah. Boleh dibenarkan eh? Tapi buku dia tebal dah dia we dalam bentuk buku. Boleh lah kalau kalau soal struktur tu boleh hamba. Cuma tak pernah berlaku lagi lah. Soal struktur tu apa ruangnya dia SPM tu dia luah. Essay pun dia we dalam bentuk buku kan ketah banyak. Akak langit minta ketah dia akan we ketah lah. Dia tak pernah berlaku lagi lah. Oh, dia tak boleh mengatakan bila dia takut. Jangan kisahlah. STN dia ruangnya dia sangat luas. Cikgu Jambri. Ya, ya. Cikgu Jambri, kalau pelajar tu soal kebab kan, dia hanya boleh bagi fakta saja. Macam mana? Dia boleh bagi fakta. Tak apa kalau dia buat fakta dia. Cuma kalau fakta, kalau soalan tu rubrik persekuran, dia nak fakta huraian contoh. Takut dia ada soalan macam mana. Dia pilih tu, betul lah dia pilih tu. Soalan dia tu dia nak ada fakta huraian contoh. Tapi kalau pelajar tu yakin dia fakta dia, misalnya dia lapis markah, dia boleh tulis lapis markah. InsyaAllah boleh markah. Boleh juga. Markah tu benarnya. Ibu cari fakta pun lapai. Lapai makan. Biasanya kebab ni kalau tu lapai. Kalau esi tu lapai kebab. Jadi kalau ada huraian contoh tu boleh bantu dia. Nampak huraian contoh ni dia penerangi kepada fakta dia je. Kau mudah banding nak cari isi lain sebenarnya. Yalah sebab kita rujuk pada pelajar yang lemah ni. Ya. Kan ini huraian. Apa ayat dia disambung kerana oleh itu guna gitu je. Tapi kalau pelajar tu takut kena dengan soal rubrik persekuran tu, dia akan pilih tu rubrik persekuran tu, maknanya markah kita rendah lah. Kalau kita guna soal ada style rubrik persekuran, dia akan ambil so soal semua STN tu, so soal dia guna rubrik persekuran. Sebab kalau dia guna rubrik persekuran tu, tapi kalau fakta, kalau pelajar kelas hujung, dia boleh ingat isi. Tapi pelajar kelas hujung pun nak ingat isi lapis-lapis tu payah juga. Okey, boleh tak? Boleh tak? Okey, boleh. Okay. Terima kasih belakang dah. Maaflah kalau ada berlaku masalah apa-apa tu. Apa yang baik itu daripada Allah SWT dan yang buruk itu daripada saya lah. Sekian, terima kasih. Cikgu Cak Taniah dan sama-sama lah. InsyaAllah kita lulus sejarah tahun ni dah. Masuk hari ni dia duduk belakang. Boleh minta bahaya dengan cikgu. Banyak bahaya ada, cikgu boleh bagi. Cari telegram nama cikgu Zami Talik tu, Zami Talk telegram dah. Cikgu boleh hantar cepat sikit. Kalau ikut telegram. Masih banyak cikgu.